yang kedua April 2021 yang dibawakan khas untuk anda oleh ShowFX World yang merupakan sebuah syarikat antarabangsa yang menguruskan Expo forex dan conference lebih dari 10 tahun dan ditaja oleh broker terbaik di Asia 2020 yang tidak lain tidak bukan Instaforex dan pada malam ini ada tiga segmen untuk anda di mana segmen yang pertama kita akan bersama sama dengan Cikgu Zul sekali lagi dan selepas itu kita akan adakan cabutan bertuah dan seterusnya kuis webinar yang menawarkan anda bonus 1000 US dollar bonus 2000 US dollar dan hadiah utama yang merupakan sebuah jam tangan pintar maafkan saya bukan jam tangan kali ini tetapi sebuah iPhone SE untuk dimenangi kita dah tukar hadiah yang sebelum ini apa nama dan tengah pintar gaming game dan kali ini adalah iPhone SE untuk dimenangi. Kita juga ada hadiah menarik kepada anda semua yang merupakan sebuah ibu e untuk dimiliki. Jadi jangan ke mana-mana teruskan bersama kami sehingga ke akhir rancangan yang dibawakan khas melalui saluran Zoom. Dan insya Allah pada malam yang berbahagia ini kita bawakan khas sekali lagi kepada anda. Cikgu Zul yang mendapat permintaan tinggi dari trader-trader kita Ramai yang sebenarnya sayangkan Cikgu Zul. Mereka nak Cikgu Zul. Jadi kita panggilkan sekali lagi Cikgu Zul yang mana yang baru bersama yang mana yang baru bersama-sama dengan webinar Show FX. Sebelum ini beliau ada mengajar kita tentang penggunaan Fibo dengan tepat dan betul. Dan kali ini beliau akan membongkar sebuah rahsia di sebalik indikator ringkas di MT4. Nampak ringkas, tapi sebenarnya bukan biasa-biasa, bos. Terdapat empat topik utama yang akan dibincangkan. Yang pertama, kita hendak mengenali indikator awesome oscillator. Yang kedua, kaitan dan fungsi awesome oscillator. Yang ketiga, bagaimana awesome oscillator memudahkan bacaan dan tepat. Dan yang keempat, asas elite wave dalam awesome oscillator. Jadi tanpa melengahkan waktu lagi, saya menjemput Cik Guzul. Assalamualaikum Cik Guzul. Cik Guzul. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, Cik Guzul. Tak nampak visual Cik Guzul. oh, uh, ya. nampak apa yang Cik Guzul. Ya, ya, ya. Okey Cik Guzul, right. dah bersedia Cik Guzul? Ah, sudah, sudah. Alhamdulillah. Okay, kalau sudah, cikgu Daripada sudah tadi, bersedia, ramai yang menanti cikgu Zul, silakan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya ucapkan selamat datang kepada sahabat-sahabat saya di alam maya. Uh, saya share screen dulu kalau boleh ya. Alright. Alright. Uh, terima kasih terima kasih kepada kawan-kawan yang ramai masih lagi mempercayai uh, saya dan juga uh, ingin bersama-sama dengan saya pada malam ini. Alright. Dan uh, saya mendapat banyak pertanyaan tentang FMCB, terutama sekali uh, basic lah. Dan memandangkan malam ini kita uh, cuba untuk membuat satu peralihan daripada segi basic dan kepada advance. Eh uh, saya fikir saya terpaksa menyentuh sebab sedikit tentang basic terlebih dahulu kerana apa terlalu ramai yang PM untuk melihat bagaimana apa itu CB apa macam mana nak tarik fiber masih ada lagi benda-benda sebegitu dan memandangkan kita memang menggunakan asas untuk melihat kepada everyone so saya fikir dalam 15 minit yang pertama ini saya akan cuba untuk membahaskan tentang uh, penggunaan basic terlebih dahulu Sebelum pada saya uh, pergi kepada uh, yang advance lah Alright So bolehkah saudara-saudaraku semua? Boleh ya? Okay Okay Now, uh, saya cari satu cak kosong untuk saya membuat satu uh, penulisan ya. Lepas kata saya ambil satu cak kosong. <coughs> okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alright, hanya ringkas saja ya sebelum kita pergi kepada core uh, pembahasan kita malam ini. Kerana benda ni penting ya, benda ni amat-amat penting. FMCBR sekali lagi ya yeah, bagi anda yang dah faham alhamdulillah sit down asel satu daripada refresh untuk anda. Okey, eh uh, FMCBR okey. <coughs> Terbagi kepada uh, uh, dua bahagian, alright. So uh, yang ini adalah bahagian Fibonacci dan uh, di bahagian sini adalah bahagian entry entry dalam FMCBR. Alright. <coughs> Alright, now. Untuk entry saya akan menggunakan hanya 3 entry level saja untuk malam ini. Yang pertama dinamakan sebagai EL2 dan uh, yang kedua dinamakan sebagai EL6. Okey. Dan yang ketiga dinamakan dengan EL7. Nah, apa beza di antara tiga benda ini? Ada, ada beza dia amat-amat berbeza. Dan dia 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 kerap sekali berlaku. Ya, terlalu kerap sekali berlaku. Bahkan saya boleh katakan jika salah satu ataupun ingin berlaku satu-satu reversal yang ini wajib ada. Alright, yang ini wajib wajib ada. Baik, sekarang ini uh, saya akan cuba pecahkan uh, uh, Dua bahagian ini kepada uh, Fibonacci terlebih dahulu Apa itu Fibonacci? Anda boleh google dan juga lihat Tak perlu saya ulas Iaitu uh, satu cara mudah untuk mencari Di manakah Maxima TP dan tempat-tempat terbaik Untuk berlaku perubahan uh, turning point bagi market Baik, untuk Fibonacci ada dua cara untuk membuat penarikan. Yang pertama dinamakan sebagai dominant break, ya saya letakkan sebagai DB. Dan yang seterusnya dinamakan sebagai CB1 break. Ini untuk yang baru ha. untuk yang baru-baru sangat banyak sangat saya mendapat pertanyaan tentang ni. Itu so, saya akan habiskan dalam 15 ke 20 minit untuk membahaskan ini saja sebelum so, kita akan lanjut kepada perbahasan yang lebih tinggi. So now, uh, dominant break dengan CB1 break. Nah, apa itu CB1 break? Ini terkandung kepada SOP dalam musang iaitu uh, IB dan CB1. Alright? Baik. <coughs> SOP dalam musang jelas ya. SOP, SOP, S, S, S. SOP dalam musang ini jelas. Masuk kata, bila kita kata SOP ini benda ni wajib. Masuk kata wajib ni kalau ada benda ini baru kita entry. Tak ada benda ini kita let go. Ha, jadi kita jadikan SOP ini sebagai satu panduan. Nah, bagaimana apa yang dinamakan dengan SCB1? Baik, now. Uh, saya nak ke tepi eh. Ya. Tekan tepi sikit. <coughs> kita kena memahami terlebih dahulu CB1 kemudian kita akan pergi kepada Fibonacci dan kita akan tengok kepada jenis-jenis entry. Kemudian kita tengok kepada chart, kita buat practical dan kemudian kita akan beralih kepada EO. Okay? Right. CB1. <coughs> apa yang dinamakan sebagai CB1. Okey, sebelum pada itu saya lupa IB ini adalah kata lain bagi engulfing. Senang. Tak uh, tak, mau uh, cerita banyak. IB ini adalah engulf ya. IB ini berlaku engulfing. Okey, cukup. So kenapa saya panggil IB tidak berlaku engulf sebab apa? Sebab kalau engulf ni dia banyak benda yang engulf. Ramai orang melihat kepada inggap Tapi kalau saya tengok kepada B ni maksudnya apa Inertia break dia ada satu uh, uh, buyer, uh, buyer versus seller dia ada sini Okay nanti saya akan cerita lebih lanjut lah Now uh, CB1 apa itu CB1 CB1 ni uh, dia merujuk kepada uh, candle break yang pertama Which is apa yang dia break resistance So I would say that ini adalah nearest SNR support or register yang terdekat nearest support and register masuk kata bila kita melihat satu perjalanan turun lepas itu berlaku kenaikan kita melihat kepada di sebelah sini kalau kejatuhannya uh, konsisten berturutan be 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 dan tidak ada support or resistance situasi ini kita panggil sebagai no CB. No CB1. Okey. Situasi ini kita panggil sebagai no CB1. <coughs> so bila situasi no CB1 dalam FSCBR tidak boleh ada sebarang entry. Kenapa? Kerana kita telah kita akan mengatakan konsep dia uh, Sebarang Sebarang Kenaikan Atau penurunan Tanpa pasif B1 Adalah uh, Sementara So Kita kena faham benda ini ya kalau sebarang kenaikan ataupun penurunan dalam sini kenaikan lah Di sini sentiasa ada bear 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 Dia tidak ada bull untuk membuat satu resistance di area sini Ini kita katakan uh, no CB sebab apa kita dah define CB1 adalah nearest SNR So maksud kata kalau di sini tak ada nearest SNR Whatever yang naik dia tak boleh long Tak boleh tak boleh apa ni tak boleh sustain dia tak boleh sustain. Itu merupakan satu daripada ciri-ciri pullback. Itu adalah merupakan satu daripada ciri-ciri pullback. Ya. So now, biasa dan memang dia akan buat satu lagi yang dinamakan sebagai new low. Baik, bila dia buat new low, katakanlah new low tu somewhere di ada, ada sini lah. Uh, ya, saya minta maaf ya Di sebelah rumah saya ni ada kematian Keluarga Cina So mereka sedang Membuat upacara ritual Dengan bunyi-bunyian So Saya minta maaf lah ke, uh, Dia kebetulan terjadi Pada hari ini ya uh, Di sini berlaku Satu kenaikan Baik yang mana yang dinamakan sebagai CB1 CB1 adalah Near Support Register So di sini adalah CB1 So dalam VFM CBR By hook or by crook Yang ini wajib break terlebih dahulu Sebelum kita membuat sebarang buying sebab ada ketika dia akan datang retest sebagai support and resistance become support become resistance. So kalau kita buy terlebih dahulu kita akan terpangkap di area sini. So ini adalah merupakan kita punya seat back. So kita biarkan dia pergi terlebih dahulu dan percayalah dia akan turun untuk uh, pull back dan naik dan kita akan attack di area sini. Alright dan di sini akan terbentuk wave 1, wave 2 dan wave 3. Nanti nanti but wave tu nanti dulu. Tetapi pergerakan CB1 ini wajib dipecahkan untuk merujuk kepada perubahan. Okey, so maksudnya untuk SOP Musan jelas uh, berlaku ingap, ingap di area sini, ingap dan juga ada CB1 break. So bila break CB1 dan barulah kita akan mengambil posisi buy. Jika tak ada CB1 ni tak break, kita tak boleh sekali-kali. Ini bagi uh, pemahaman dalam FMC Bank. Kami tidak cari pucuk atau akar. Kami mencari entry yang ber berkualiti. So kami let go dulu bagi ada satu konformasi bahawa breakout dah berlaku, resistance dah pecah. Kita akan tunggu kepada Pull back untuk mengambil posisi buy Mengikut pecahnya ke atas Kalau ke bawah, set lah Alright, itu adalah kita punya uh, Pemahaman tentang CB1 Baik, bila berlaku begini Dia turun, dia naik, dia turun, dia buat breakout Dia retest, dia naik balik Ini merupakan entry yang dinamakan EL2 ini adalah apa yang dinamakan sebagai EL2 So masuk kata bila kita kata berlaku EL2 nanti Dalam uh, lebih lama pembincangan kita, pembahasan kita So anda kena faham bahawasanya dah ada CB1 break Sebab EL2 memwajibkan berlaku CB1 break terlebih dahulu Maksudnya dia breakout di area sini lah Alright, <coughs> baik Now, uh, ada kala, ada kala, ada kala dia tidak berlaku breakout. Berlaku satu jatuhan dan dia naik dalam situasi membuat satu pergerakan yang dinamakan sebagai A, B, C. right dia membuat segitiga abc baik apakah valid dalam fmcbiat jika mana cb1 ni tidak ada valid kenapa bila berlaku entry sebegini kita akan alert bahawasanya momentum turun itu iaitu di sebelah sini momentum turun di sebelah sini dimatikan seketika oleh kehadiran ABC. Masuk kata bila kita melihat ada berlaku A, ada berlaku B dan berlaku C. Eh, C, A ni dipecahkan oleh C ya. A ni telah dipecahkan oleh C. Mungkin, mungkin saya tidak meletakkan begitu panjang tetapi kita tak begini. Kata, eh, dah pecah. Bila dah pecah, saya terpaksa berhati-hati. Whatever profit yang turun, saya terpaksa ambil. Kenapa? sebab di sini berlaku uh, momentum uh, killer maksudnya ini untuk EL6 berlaku EL6 iaitu EL6 ni mengambil bentuk ABC Saya terpaksa mengambil profit Y sebab EL6 ni mampu untuk membuat market ini naik uh, walaupun tidak bersandarkan kepada CB1 tetapi dia mampu untuk membuat penukaran dalam keadaan anda tidak sedar. Anda mungkin mengatakan ini momentum. Anda mungkin mengatakan melihat kepada jatuhan ini yang terlalu kuat ini. Oh, kita sell lagi, kita sell lagi. Ini ada momentum kuat ni masih turun. No. Sering kali selepas berlaku satu candle besar dibalikkan dengan satu candle yang kecil-kecil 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 tetapi kenaikannya akhirnya melepasi jatuhan yang ini. Puncanya ada di sini. So bila berlaku begini, ambillah terlebih dahulu profit dan nanti kalau ada peluang untuk sell mengikut yang ini akan lahir EL2 di area atas ini. So di sini ada satu zone yang dinamakan sebagai zone B ataupun B point iaitu di sini. A, B, C. So this Zul dinamakan sebagai B-point. Selagi B-point ini market tidak mampu untuk tembus dan berada di bawah, there is no such as sell. No. Anda tidak boleh sell. Kenapa? Kerana market is about to point up. A, B, C is point up. So anda kena layan dulu sehingga mana ada ABC ke bawah ataupun ada berlaku CB1 di area sini. Now, sering kali bila berlaku begini, dalam uh, dalam FMCBR katakan di sini adalah C. Ya. Saya buat bagi cantik sikit So now, katakan ini adalah pergerakan C. Now, bila market ini masuk balik ke dalam B point, kita akan tunggu di sini yang dinamakan sebagai Uh, sebentar okey dia dinamakan sebagai CB1 break untuk membuat by the B point ingat B point punya kepentingan ah ha? jadi so, CB1 ada di sini okey ini adalah kawasan B point ini adalah kawasan uh, CB1. Nampak eh? So kita akan buy selepas hadir CB1 di dalam kawasan B point. Dia akan datang balik retest di sini dan dia akan naik. Ini ini adalah merupakan fakta yang akan anda tengok nanti. So kita akan mengambil sebarang posisi buy di kawasan B point dengan kehadiran CB1. Hai, apa syarat CB1 saya lupa nak beritahu nak beritahu tahu tadi CB1 dia wajib ada new low. Alright, kalau atas ada wajib ada new high. Masuk kata di kawasan sini ada satu low. Alright. Dan dia wajib kena ada new low. Dan di antara dua low, high ini adalah CB1. So kalau kita nak ambil di kawasan B point pun sama. Ada satu low, ada satu low. Di kawasan sini dan berit dan berit. ambil, ambil. Bye. Kenapa kita membuat sebegini? Logik sedikit kerana kita cuba untuk minimalkan risiko, tekan risiko sampai kosong dan kita ingin mengambil winning ratio sampai 100% win. Alright, that's why kita adakan beberapa syarat dan juga SOP. Masuk kata walaupun di kawasan B point itu anda boleh katakan sebagai base dan sebagainya Kita tidak sekali-kali akan pancung Boleh ya? Eh? Ini adalah EL6 Dan ini adalah EL2 Baik uh, Kita lihat kepada price Alright Okey contoh ya Contoh Contoh Baik Now Mana-mana pun boleh ya Alright mana-mana pun boleh. Katakan saya bermula di di sinilah. Alright, ini adalah merupakan satu situasi yang baik tentang bagaimana pengambilan EL6. Kalau dilihat di sini, kita melihat jatuhan ini hampir 4 batang candle which is very very strong. Alright, dan ramai akan mengambil posisi untuk sell mengikut arah market. Mereka kata kalau ini S1, ikut follow trend. 4 batang candle dah turun eh. Kemudian berlaku Z sebatang, dua bata. Okey, set. Mungkin sebab mereka melihat kepada di sini ada siapa. Itu terpulang kepada masing-masing. Tetapi di sini ada berlaku something yang anda kena realize which is, it, dia membuat A, dia buat B dan dia buat C. Di sini. Alright. Dan zoom B dia berada di antara A, B dan C dengan di sini dia dah pun berlaku breakout. Kepala di sini ingat nah eh, uh, FMC Biar hanya deal dengan close D. Maksud kata kalau kita pergi ke lancak kita boleh nampak dia buat A, dia buat B, dia buat C. So di sini sudah breakout. Bila ini sudah breakout saya kata apa? Hati-hati whatever profit yang ada ambil dulu sebab benda ini akan perlahan-lahan dia akan makan momentum untuk naik. Selepas berlaku A, B dan, dan C. Okey, di mana boleh tak saya mengambil keputusan by di kawasan ini saya sudah beritahu tadi apabila berlaku A, berlaku B, berlaku C, market akan cuba untuk masuk balik ke kawasan ini. Alright dan boleh membuat keputusan sampai selagi mana dia tidak me, uh, kawasan ini masih sustainlah. Okey, senang saja sehingga dia dia, dia masih valid, really, tidak bolos. Keputusan sampai ini masih boleh di dilakukan. Okey, itu adalah untuk EL6. Right now, contoh lain. Lihat di sini. Biasanya EL6 ni berlaku selepas pada berlaku momentum besar. Alright, selepas berlaku momentum besar, market membuat A, membuat B dan membuat C. Kalau kita tengok kepada line chart, kita boleh nampak A, boleh nampak B, boleh nampak C. So, pengambilan sell dilakukan selepas berlaku breakout. Tapi tak boleh sustain lama. Sebab apa? Sebab CB-nya belum ada. CB-nya belum ada. So, kalau kita tengok di sini A, B, C, okay kita boleh mengambil keputusan sel di sel di sini tetapi finally saya kata apa sehingga berlaku EL2 untuk naik so ingat saya sebut EL2 untuk naik bermaksud ada CB1 break di mana di sini alright dah boleh nampak eh alright market turun buat satu low pullback Kemudian dia naik. In order to go up, this is the nearest support and resistance yang wajib pecahkan. So kalau kita tengok dekat line chart, kita akan dapati dia satu low, dia ada satu new low, dia kena wajib pecahkan di sini. Dan kalau lihat kepada apa saya buat, selepas dia breakout, dia akan datang balik dan dia akan buat new, new high. So di sini selepas dia pecah, dia akan datang balik, dia akan buat new new heart. Exactly the same yang kita beritahu akan berlaku dekat market. Alright? Cumanya sabar menunggu sahaja. Baik, the best momentum, the best entry berada di kawasan engulfing. Ini dinamakan zone IB. This is the best entry level. Tetapi, seperti yang saya beritahu, alright, kita ingin tingkatkan uh, winning ratio. Uh, Dan kita nak tekan risiko sampai zero supaya kita tak akan banyak melakukan mistik. So semasa dia masuk ke kawasan sini boleh saja dia bolos dan juga buat nyulu. Sebab apa kita sendiri tidak boleh tahu. Oh ini dia mesti hit di sini dan naik. So untuk tingkatkan winning ratio kita di kawasan support area di terutama di kawasan sini kita pergi kepada smaller time frame. So, bila kita pergi ke smaller time frame, apa yang kita cari adalah merupakan salah satu daripada this entry level. Yang ini. This smaller time frame. Kita cari yang ini. Alright, kalau tak berlaku yang ini, dia akan berlaku yang ini. So, kita tengok di sini. Market naik buat A, kemudian turun buat B kemudian dia naik balik buat buat C. So katakan saya padam semua. A B C ini adalah zone B point. Dan kalau kita tengok ke line chart kita boleh nampak A B C breakout datang balik kepada zone sini. Kemudian dia akan naik Katakan di sini pun kita kata aku tak yakin lagi ni nak turun ni. Aku tak yakin nak naik ni. Aku tak yakin ni di sini ni. Buatnya dia turun lagi sekali. So because of kita really really nak tekan risiko sampai kosong. Kita pergi kepada smaller traffic untuk melihat sebenarnya traffic kecil ni ada apa. <coughs> Sama atau tidak seperti saya buat di sini. Di kawasan um, B point. A, B, C Di kawasan B point dia ada satu buat low Dia ada satu buat new low Di antara dua sini ada satu CB Dia akan buat breakout, dia akan turun Dia ada satu buat low Di kawasan B point Dia buat satu, kita tengok ada lancar eh. Dia buat satu low Dia buat satu new low Dia akan naik CB dia mana? CB dia ada di sini Alright, CB dia ada di situ. Kita tengok balik kat line CB1 ada di sini. Breakout, dia dah tarik di test balik. Pump dia naik. Ini you punya lah. Sebab kita nak risiko kita terlalu kecil dan benda ini berlaku berulang-ulang di dalam time frame dan juga ada chart info yang memberitahu kita apa yang berlaku whether you boleh buy ataupun you tak boleh buy hanya berasal bersandar kepada this saya beri, saya baru beli tahu dua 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 entry saja. EL2 sama EL6. Yang ini belum lagi. Dia akan berlaku berulang-ulang. Yang ini. Salah satu daripada sini dia akan berlaku. So I show you on the, saya tidak tak pilih mana-mana uh, time frame saya tak pilih tapi ini yang berlaku dan dia akan you akan nampak kenapa you boleh buy dan kenapa you boleh sell tanpa ada sebarang keraguan. Dan SL kita wajib ada. Bukan kata, oh baik, oh kau tak boleh. No, wajib ada SL. Dan SL hanya letak di bawah sini cukup. Bila break saja CB1 di area sini, di kawasan B point. B point mana? B point di 15 minit. Kenapa? Di 15 minit kerana di sini ada A, ada B, ada C. Dan ini sendiri adalah dalam kawasan B point. Ah, uh, no sorry. Di kawasan uh, IB. Di kawasan IB uh, EL2 selepas break CB Di H1 H1 bagi satu Kenaikan pullback Dalam pullback ini kita cari lagi Mana dia EL2, mana dia EL6 Untuk memberikan kita Entry level perfect Dengan winning ratio besar Risiko kita pancung sehingga kosong Baik Haa uh, Anda semua faham ke tak faham ni? Saya pun tak pasti ni. Hello? Boleh ke? Ini baru basic kan? Eh? Bukan kata everyone belum-belum-belum. Oh saya tak boleh baca chat lah. Uh, host mungkin boleh baca lah. Ah, faham cikgu. Semua kata faham terbaik cikgu punya penerangan. Oh <laughs> uh, dah. Kan? Uh, saya dengar. Tapi saya tak boleh baca chart dah. Alamak sayang. Jadu sangat lazy sangat. Okey, okay, tak apa. So, itu baru dua bahagian yang kita uh, bongkar iaitu di hanya menggunakan basic sahaja, belum masuk lagi bab uh, pembacaan Elite Wave. Okey? Alright. Uh, ada sesiapa nak rehat dalam satu minit dulu? Satu dua minit. Tak ada eh. Nak saya teruskan? Alright, alright. Okay, saya teruskan. Okay, kita dah pun melihat bagaimana menggunakan dua entry ini. Yang ini nanti ya. Kemudian uh, bahagian ini settle. Kemudian bahagian Fibonacci now bila kita ada entry level kita nak juga biar ambil profit itu di tempat yang memungkinkan itu adalah tempat yang terbaik sebab apa saya beritahu you bila kita ada entry bila kita buy profit dalam 10 20 pip kita ambil you punya mindset bukan lagi buy you punya mindset akan jadi sell after you dah buy tadi sebab apa sebab you tak nak ambil benda yang sama dua kali kerana you kata benda ni dah naik tinggi. So you punya mindset sell itu based pada selepas pada close buy is mesti sell. Bila sell, mungkinkah itu tempat terbaik ataupun buy belum lagi settle. Sebab itu banyak cara untuk membuat pen, apa ni uh, the best area untuk pengambilan profit tetapi dalam F&CBR kita menggunakan Fibonacci. Baik, Fibonacci adalah merupakan asas uh, ataupun uh, uh, tools yang digunakan pakai sudah lama lah. Baik, seperti yang saya beritahu dalam referensi biar ada dua kaedah untuk buat Fibonacci. Yang pertama dinamakan sebagai dominant break. Ini untuk yang baru ya. Saya yang lama uh, sabar dulu. Bab anda akan menyusul. Baik. Dia ada dua, iaitu yang pertama Dominum break, yang kedua adalah CB1 break, nah Pakai mana nak guna, mana satu yang Nak pakai, kalau ada dua, tak boleh kau guna Satu, Nah, that is the reason Why saya buat dua Saya bukan suka-suka Buat dua Dan saya akan slowly bongkar, kenapa dia Pula ada dua, baik Dalam dalam uh, uh, Dominum break Apa yang kita maksudkan dengan satu uh, Dominum break adalah satu candle seceruk candle ini adalah candle bull hijau so dia ada open and close di bahagian atas ini kan ada open and close stop just gariskan dia ada satu garis di sini sometimes kita akan melihat ada candle candle yang bermain di dalam body Alright. ada candle candle yang bermain di dalam body which is saat itu lebih kepada situasi maybe sideways you know uh, dan juga uh, mungkin juga uh, correction you know uh, you boleh nampak ada satu candle ataupun uh, dua candle bermain di dalam ini Baik, apa yang dinamakan dengan dominant break dalam reference CBR? Syarat dia adalah wajib ada tiga candle. Alright, wajib ada tiga candle yang minimal lah. Dia ada satu candle yang di yang yang dikurung. Satu candle, dia ada dua candle yang juga terkurung. Dan dia ada yang ketiga dia break. So dia wajib ada dua yang terkandung dan yang ketiga pecah. Kalau kata satu dua terus pecah, dia tidak dinamakan sebagai dominant. So dalam FMCBR kita ada syarat iaitu ada satu dua dikandung, yang ketiga break. Kalau dia ada satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan benda break, itu lagi bagus. Itu lagi bagus. So, bila kita kata berlaku domino break. Nah, domino break ini adalah merupakan hidden bagi engulfing. Maksudnya, satu batang dimatikan oleh banyak batang candle. Dia engulf dalam bentuk hidden. So, untuk itu, kita akan membuat penarikan. Let's say kata di sini ada shadow. Dan di sini juga ada, ada shadow. Right. so kita akan membuat penarikan based pada body yang keluar ini terlebih dahulu dan terus ke atas. Ini dalam case candle bear telah matikan bull which is dia nak turun lah. Dan normal normal uh, take profit adalah berada di sekitar 161 261 tapi I would say that 161 ni always hit lah. 161 ni akan sentiasa hit. Alright. 261 anda akan kena tengok ada tak EL2 atau 6 untuk membuat naik ke atas. Kalau tak ada dekat sini, maksudnya kata dia nak pergi ke sini. Sebab kita pun alert dekat sini ya. Sebab tu kita kata ini penting EL2 dengan EL6 ni. Alright. Kita kena alert benda ni. Okey, contoh. Ingat balik iaitu dominant break diutamakan daripada sibion break. Maksud kata jumpa saja dominant, tarik dominant terlebih dahulu. Jangan cuba-cuba untuk tarik CB1 break. Nah, apa itu CB1 break? Don't care. Jumpa dominant, attack dominant terlebih dahulu. TP lah 161-26-261. Contoh. Baik. Okey yang berlaku di sini hari ini ya. Alright. Mana candle yang paling bawah? Candle paling bawah berada di sini ya. Berada di sini kalau kita lihat dekat line chart there is yang paling bawah. So kalau ini yang paling bawah, ini adalah yang ter bukan sorry, ini adalah yang terendah sebelum. Ini adalah low yang terdahulu, ini adalah new low. Di antara dua low dia ada CB. Mana CB? Kalau tak, tak boleh naik. CB ada di sini. Tak. Bukan. CB adalah yang the nearest. Ingat balik. Nearest SNR. Nearest berada di sini. Alright. Sebab itu bila dia break di sini, saya don't care ada di sini. Sebab di sini sudah break, dia turun. Dia naik. Nearest. Alright. So now. Bila kita lihat balik di sini... Di sini adalah satu candle merah macam apa okey satu dua tiga eh ini sudah sama satu dua tiga break eh satu dua tiga break eh sama masuk balik retail pop, pop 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 naik Alright So bila berlaku di begini Ambil satu uh, Fibonacci di sini Tarik di close body To the shadow to the low Alright To the shadow to the low Saya kata paling-paling minima adalah TP161 wajib untuk dia hit So untuk dalam situasi You masih dalam situasi uh, mencuba Untuk gain the confidence Just TP dekat 161 Tapi kalau market naik lagi uh, Jangan marah saya lah So bila di sini You dah boleh ambil situasi Lebih kurang dalam 100 speed lah Lebih kurang ya yeah. Now Kemudian kita melihat situasi Nak turun Eh hit 161 Kenapa dia tak boleh turun Ingat Setiap perubahan Yang nak berlaku SOP kita adalah Wajib ada CB1 dan bila kata rawit wajib cb1 macam mana cb1 di sini dia ada low dia ada new low dia ada cb1 maksudnya kalau di sini dia kena ada high dia kena ada new high kan baru dia boleh turun baik kita tengok dekat sini mana dia punya new high dia kena ada high, high dia kena ada new high selagi mana tak ada new high cb1 tak berlaku market tak boleh turun sebab there is no CB1. Kita dah define di sini. Bila saja berlaku satu kenaikan, di kawasan sini kita tidak melihat sebarang CB1, whatever yang naik ataupun turun tanpa CB1 adalah sementara dan dia akan membuat new low. Dalam situasi ini turun, naik sementara untuk buat new low. Tapi dalam situasi ini naik, turun adalah untuk buat new new high. So, dalam FMC biar kita ada solution, kita ada problem, kita ada solution. Problem kita hit 161 boleh sell ataupun tak. So kita kata kalau untuk normal orang dia dah ambil TP. Mungkin eh mungkin juga di area sini adalah SNR ke apa ke apa semualah. Eh aku nak ambil dulu dah. lagi dia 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 kat sini boleh aku sell sell ni. Apa berlaku? This is not the right moment untuk sell. No. Why? Sebab di sini tidak terdapat CB1. Tidak ada high, tidak ada new high di mana di antara dua itu ada satu lembah yang wajib dipecahkan untuk menjadi CB1. Tidak ada yield. So bila tidak ada, kita refer balik kepada konsep kita sebarang kenaikan penurunan tanpa CB1 adalah sementara. So sebelum saya tunjuk you yang ini, konsep ini sudah tersedia. Menunjuk kata kita guna ini kerana kita dah membuat penelitian pengkajian bertahun-tahun. Ya, bertahun-tahun akhirnya dia naik buat new, new high. Boleh atau tidak sekiranya saya nak ambil shadow to shadow, is depend on uh, pair right? Depends kepada pair. Apa yang maksudkan depends kepada pair untuk euro USD dia slow. Bila dia slow always letak di body to shadow ataupun body lah. Kenapa? Sebab dia punya range dia tu tidak begitu ganas, tidak uh, tidak begitu volatile. Tetapi kalau saya buat syarat di sini adalah gold Always buat shadow to shadow Kerana apa Precaution kerana apa Sebab gold mempunyai range yang besar Dan wall dia juga adalah tinggi So uh, just buat satu marking uh, Di kawasan sini Mungkin di sini So kita more kepada CB1 punya Kalau dia tak ada Even though dia hit pun Kita tak, tak ambil peduli Okay now tengok di sini Finally dia hit 261 sebab saya ambil shadow to shadow. Kenapa? Ini adalah goal. So saya kena beware kepada wall tie dia yang begitu laju, tinggi dan juga penuh momentum. So saya ambil shadow to shadow, saya dapati dia telah berada di 261. Now, lihat di sini saya tidak boleh mengambil satu puluhan sel semata-mata kerana apa di sini tidak ada CB. All bul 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 mana ada support register di sini. The near support register ada tak ada. Bila tak ada kita refer balik kepada konsep kita. Sebarang kenaikan penurunan tepang CB satu adalah sementara. Finally dia buat new, new high. Bila dia buat new high sahaja di area sini kita tengok di sini ada satu high ada satu high. So kita tengok apakah berlaku new high? Yes. Dia berlaku new new high eh. New high dengan high lembah dia adalah CB. Sama seperti ini. Mana tadi? Ni. Eh. Low new low bukit dia adalah CB. So kalau kita dah faham itu, kita pula refine kita refer balik adalah yang terdekat. CB tak boleh ambil di sini. Dia mesti yang terdekat dengan current price. Masa dia buat new high, terdekat dengan current price berada somewhere here. So kita tidak perlu tunggu sampai ini break baru kita nak mengambil keputusan sell. No. Kita menunggu yang terdekat dengan current price di sini. Breakout, now sales, valid di sini. According kepada EL2 punya konsep. Break CB1 cuma retest di area somewhere di area sini. Kenapa di sini? Di sini ada boleh buat head and shoulder. Alright, you all the komisi model, you all ada whatever you dah belajar, just apply, tak ada masalah. Cuma tambah lagi untuk sit back, wajiblah ada CB1 terlebih dahulu. So di sini sudah break CB1, ada high, ada new high. Tidak boleh di sini CB1 kerana dia jauh, dia kena ambil the nearest ya. The nearest, nearest, nearest SNR. CB1 adalah nearest SNA. So ambil di sini, tengok balik ke bawah sini, saya nampak ada break di sini. Now, dalam kes ini, bila kita kata, eh, macam mana aku nak tarik? Ini eh, bukan dominant. Ini one to one break. Dalam situasi tidak ada dominant, dan barulah kita kita CB1 break. CB1 break ini dia refer kepada bila ada saja guna kelukisan ini ya. Bila ada satu CB1 ini, ada CB1 ini saya besarkan. Bila ada satu kawasan CB1 ini telah dipecahkan, akan ada satu candle di sini yang membawa momentum untuk memecahkan di sini right? Eh, okey. This scandal, dia tak pecahkan CB1 ataupun rintangan SNA. This scandal lah yang sebenarnya menjadi patukan untuk membuat penarikan iaitu CB1. Break. Dia hanya diguna pakai bila tidak ada yang ini. Kalau diguna, kalau yang ini ada, yang ini pun ada, dua-dua ada, wajib ini diutamakan. So now dalam situasi ini, yang ini tidak ada dominant maka ini diutamakan. Kenapa saya buat di situ? Kerana dialah yang telah memecahkan. So ambil daripada body ataupun shadow Alright. So sekarang dia telah pun uh, hit kawasan 161 dan juga <coughs> 4, 2, 3. Nah, logik speaking, kalau kita lihat balik, kita lihat balik, kenapa kita boleh ambil terus sampai kepada 423, hampir sampai kepada 423, kerana semasa dia hit 161, di sini tidak terdapat IB ataupun ingaf. Sebab itu saya menggunakan wajib ada IB dan wajib ada CB. Pertama sekali cari IB iaitu INGAF. Kalau tak ada tak payah carilah CB. CB juga confirm tak ada. So di sini kita tengok dulu ada tak berlaku INGAF. Candle ini dimatikan tidak. So dia tak boleh naik. Walaupun saya tak percaya kepada shadow. No way. I don't believe kepada shadow-shadow. Maaf kata saya tak percaya sebab saya dah kena banyak daripada dulu belajar 5-6 tahun lepas based on shadow-shadow tapi ada yang, ada yang bagus ada yang bagus tapi kepuasan tu tak ada tengok ni sudah finally dia buat shadow pun even though dia dalam bentuk uh, spinning bottom pun dia tetap juga turun dia dibalas balik dengan spinning, spinning bottom up eh, spinning spinning ah tak tahulah uh, shooting star ah. kemudian dia turun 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 di sini kita tengok ada tak berlaku IB ataupun CB tak ada IB. Jangan tengok yang kedua ni. Tengok ini dulu semasa dia hit ni. Di sini tidak terdapat IB ataupun ingraf. Finally dia turun lagi. So sekarang dia naik balik. Tapi dia telah pun hampir sampai kepada kawasan 423. Now. Tengok balik di area sini ada support and resistance. Alright, tak apalah. Saya lukiskan di situ ada support and resistance. The only reason yang saya akan ambil buy ataupun saya yakin untuk buy adalah di sini wajib terdapat IB dan CB. Itu saja dulu. So masuk kata kalau saya tengok di sini eh di kesupan tak ada naik tu. Ke. Kenapa? Now. Lihat di 15 minit. Bila saya lihat di 15 minit saya mendapati di sini berlaku IB. This telah dimatikan tapi market masih lagi berada di dalam situasi sideway yang panjang. Ya, yang lama yang panjang lah. So kalau saya tengok di sini mana dia punya low, mana dia punya new low untuk menentukan di manakah CB1 yang akan menjadi uh, punca kepada uh, pertukaran uh, uh, daripada buy kepada sell, sell kepada buy. Terus saya tengok di sini, eh susah juga ni mana satu ni di sini ke di sini, eh di sini. No, untuk jadikan lebih clear pergi kepada line chart, you hanya perlu detect dua benda saja, Iaitu apa? Low dengan new low. So, dalam situasi ini mana dia punya low terdahulu di sini. Mana dia punya new low, new low ada di sini. So di antara low dengan new low CB1 dia ataupun halangan yang wajib untuk menjadi penukar arah berada di situ. So I Say, selagi mana CB1 ini, kawasan S&R yang terdekat ini Tidak dipecahkan, that is no buy For me For you, I don't know Selagi mana ini tidak dipecahkan Saya tak akan mengambil sebarang keputusan buy No way Karena saya percaya kalau market ini nak naik dia akan naik dengan satu momentum kuat untuk membeli ini apa yang saya perlu tunggu adalah discount dan baru saya akan mengambil keputusan buy. Ini yang saya perlu tunggu break CB1. Tak ada break CB1 tidak ada buy untuk diri saya. Sebab saya perlu tekan risiko sampai zero. Berlaku banyak situasi bila mana kita melihat contoh eh, ada kawasan SNR yang baik. Contoh saya saya buang. Eh. Contoh ada kawasan SNR yang baik untuk pengambilan baik tetapi kita terperangkap. Contoh di sini. Ini bagus untuk pengambilan baik. Tapi I will say, kalau dia nak naik di atas low dengan new low, dia bukan hantar shadow, dia kena break. Iaitu CB1 dia berada di sini. Finally, dia buat new, new low. Begitu juga kalau saya nak ambil hanya kerana ada SNR yang bagus di sini. Saya buy based pada sini dan I will say saya telah mendapat tempat terbaik untuk pengambilan buy. Tapi selepas itu dia break, saya punya SL dia makan habis. Kenapa? Kalau dia nak naik, dia wajib bercah di sini. Tapi masih belum ada yang mampu. Begitu juga kalau saya tengok di kawasan sini. Kalau dia nak naik, kalau, bi kalau benar dia nak naik, ini mesti dipecahkan CB1. Rintangan terdekat in order to go up, ini mesti dipecahkan. Tetapi tidak. Finally dia turun. So kenapa saya perlu gamble based on rasa saya ini sudah pun ada S&R terbaik. Ini dah bagi shadow, banyak shadow dan sebagainya. Kenapa saya tak perlu, uh, saya perlu tunggu dia breakout, datang untuk buy. Tak susah sebenarnya Alright Boleh ya <coughs> Boleh Alright kita ada lagi 15 minit Untuk Untuk Apa ini Satu jam punya pembahasan uh, Kemudian ada sesi Lucky draw dengan sesi Uh, quiz ya untuk iPhone iPhone 12 tu. So uh, saya akan stop pada 10.45. So ada lagi 5 minit. Alright. Now, CB1 uh, penting cara penarikan dia saya, saya tunjuk lagi contoh ya. Supaya benda ni jelas kalau tak uh, saya akan gunakan benda ini secara asas dalam pembahasan tentang EO nanti. Bolehkah saya menggunakan uh, Apa ini uh, Fibonacci ini Di mana-mana tak -mana, Boleh, tak ada masalah Gunalah, tak ada masalah Contoh di sini Ini adalah tahun 2000 Saya selalu buat contoh ini no, Tahun 2000 Baik, tengok di sini Kalau kita lihat di sini Kita nak ukur Sebab kita nak ambil history Dia punya data kita pergi ke line chart Kita tengok. Kita tengok, kita kaji di manakah terendah. So di antara low dengan new low, dia ada satu uh, rintangan di atas. So by hook or by crook, ini adalah TV1. Alright. Dan uh, kalau kita lihat di sini, ini adalah uh, kawasan uh, Dominum Break. Dan Dominum Break ini, alright, Dominum Break ini ada tiga candle. Satu, dua, tiga. Eh, ini dah mencukupi uh, syarat untuk uh, Dominum Break. One, two, three. Yeah. Katakan saya membuat uh, penarikan Fibonacci base pada sini. Sampai di sini. Dan masih lagi meneruskan momentum ah. Alamak dia naik lagi lah Eh takpe apa. Sebab apa kita ada shadow Worst case scenario Finally Dia Tapi tak boleh ubah kepada candle lain eh? Finally dia ada di sini Dan market masih lagi turun As a pullback Dan buat lagi satu kenaikan Kita dah tak tahulah Mana satu dah kita nak tarik Kita berada dekat aman So di sini Barulah anda dibenarkan untuk menggunakan kaedah CB1 selepas dominant break sudah habis digunakan. So di sini ada CB1 break. Alright, sebab ini juga salah satu daripada kaedah untuk membuat penarikan Fibonacci. Pergi ke sini. Rupanya daripada sini ke sini market ingin mencukupkan level dia di CB1 break iaitu di kawasan 423 empat, dua, tiga. Nah, apa yang saya nak bincangkan di sini adalah uh, bagaimana kita mampu pergi daripada satu level kepada satu level. Ya, contohnya kita ada di area sini. Dan juga di sini. Lihat di sini semasa market ini naik dan mahu pergi kepada zon 161. Kenapa dia tak boleh sustain turun? Right. buka mata buka minda tengok pada konsep FMCB dah beritahu awal dah beritahu banyak kali sebarang kenaikan penurunan tanpa CB1 adalah sementara dia turun mana ada satu satu CB1 di sini the only support lagi sebab ada di sini so saya kata in order to go down ini mesti pecah selagi ini tidak pecah there is no sell dan benar dia naik dia hit kawasan 261 Kalau ini benar nak turun Kalau ini benar ni mampu untuk mengubah situasi Sebab telah hit uh, FIBO level Saya beritahu lagi sekali FIBO bukan untuk entry FIBO adalah merupakan target sasaran Dan juga area yang berpotensi tinggi Untuk menjadi tempat reversal Tetapi bukan syarat untuk membuat keputusan sell atau buy Alright. Semasa dia hit, kita boleh ambil TP. Tak ada masalah. Tapi untuk membuat sell, no. You have to wait sehingga break CB1. Ada high, ada new high. Di antara dia ada satu lembah. Tetapi ini bukan yang terdekat. Inilah uh, adalah senar uh, yang terdekat dengan uh, current price. Di sini wajib pecah. Kalau dia mahu turun. Ternyata dia tak boleh pecah. Dia buat new. Nah, selepas dia buat new high dia turun. Eh, dia turun juga. Siapa yang buat dia turun? Ingat, sometimes dia berlaku disebabkan oleh A, B dan C. Right? Dan ada retest di kawasan B. Ingat eh, dia ada berlaku A, B, C selepas berlaku momentum A, B, C. Now, sebenarnya kalau kita kata ingin lihat CB1 yang pecah dia berada di weak. So weak yang buat dia turun Weak yang telah memecahkan rintangan Iaitu ada high Ada new high Di antara dua high Ada satu CB Dipecahkan petanda Untuk pertukaran trend Amat-amat tinggi Dan dia naik Pecah juga di sini Dan kita boleh ambil sebagai Probeck, boleh tarik uh, Fibonacci Sekejap ya Eh, sorry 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 sorry. Lah <coughs> Mana tadi? Mana tadi? Ah. Ni. Ini. Halangan pertama dia. Ini sudah pecah. So buat di sini tarik okey. Alin tinggi ke shadow lah. So dia ada di resort 161. Tapi yang yang selalu orang cari adalah berada di kawasan QM. Ya, selepas dia break out, dia naik balik berada di kawasan QM dan dia turun. Alright? Buat penarikan Fibonacci sini sampai sini. Pergi balik ke MAN tadi. Berada di zone 261. Tidak lepas daripada 261 Tidak pergi kepada 423 23 Kenapa? Kenapa dia tidak pergi ke 423 23? Kerana di sini Ada satu zon B A, B, C Ada satu zon B Di kawasan zon B Dia buat A, B, C Dengan C Sekali lagi memecahkan CB1 ada low ada new low di sini ada a b c dengan c memecahkan sini this is two in one combo ada el 6 ada el 2 combo is a very very strong so kalau kita kata tadi saya dah ukur di sini kan kemudian uh, dia pull back di sini di sini ukur sampai sini di sini buat satu lagi penarikan daripada sini sampai sini dan dia hit kawasan 423. Alright, ini menggunakan kaedah break CB. Sebab di sini tidak ada dominan. Kalau ada dominan, dominan diutamakan. utamakan. Okay. So, daripada sini sini juga hakiki perjalanan juga sudah sampai ke 423. Baik, sekarang saya nak tengok apa yang berlaku situasi sekarang. Tahun 2007 di sini ada satu dominant break. Satu, dua, tiga, empat, lima. Buat penarikan daripada sini sampai ke atas. Alright. So saya menggunakan kaedah dominant sebab dominant lahir terlebih dahulu. Lihat di sini. Sudah hit 4, dua, tiga. mengambil masa lebih kurang 8 tahun. 10 tahun 2017 sehingga 2000, eh, 2007 hingga 2017 10 tahun hit 423 so di sini market naik lagi sekali dan telah memecahkan CB1 di ada sini di sini ada A ada B ada C combo lagi sekali dan di sini dia turun as a pullback dia turun ke kawasan zone B di hujung kawasan zombie ada lagi EL2 di sini buat breakout. So everything is about zombie. Dalam zombie ada breakout. Ada ada CB1. So. Kalau kita tengok di sini penarikannya. Dia dari sini ke sini. Alright. I would say kemungkinan besar. Market ini nak buat A, nak buat B, nak buat C. Dan C dia nak pergi ke sini. Okay Makan masa berapa tahun? I don't know <laughs> So now Daripada sini Market ni pernah turun Dia sebenarnya uh, Membuat situasi yang amat baik Dengan mengguna, menjadikan uh, High New high Dengan CB1 di sini Dan CB1 di sini Kita tunggu dia break ataupun tidak Dan Kita tengok dekat line chart di sini ada zombie lah. A ada B ada C. Ini zombie dia. B point dia. So di sini. Nah kalaulah dia nak break. Kalau dia nak break. Di sini tidak wajib ada CB1. Kalau ada CB1 dia tak boleh break. So kat mana yang menyebabkan berlaku CB1? Kita tengok dekat weak. Di sini sudah pecah CB1. So weak sekarang menghala ke atas. Sebab dia dah break CB1. Potensial untuk go up amat-amat besar. Itu di week. Tendang di week. Kemudian kita tengok dekat day. Di day lebih awal berlaku perubahan dengan memecahkan CB1. Lebih awal. Kalau kita lihat di week. Di sini. Day di sini di kawasan Zombi B, B point demand punya berlaku rejection on the smaller time frame, taklah smaller sangat weekly. Taklah smaller sangat di pecah CB untuk naik dan juga finally kita tengok dekat H1, H4 dia pecah lebih awal di ada sini. Dengan di sini juga dia buat A, dia buat B, dia buat C, retest balik ke dalam kawasan zombie. Ini dia zombie. H4. A, B, C. Ritesh zombie. Di sini ada EL2. No. Apa kata di H1? Di H1, di sini awal lagi berlaku. Pecah CB. Di kawasan monthly. Punya B point. Alright. Turun. Kemudian pecah lagi CB di sini. Naik turun pecah lagi CB di sini. So masuk kata setiap perubahan wajib dengan CB1. Tak ada saya tak masuk. Baik. Uh, saya stop dulu untuk uh, first pembahasan berkenaan dengan basic kerana kita akan pergi ke advance selepas ini dan saya kembalikan kepada host Encik Hafiz untuk lucky draw. Kembali lagi nanti. Encik yes Ya saya, saya, saya tengah start video ni uh, Encik Fx tolong on saya punya video Encik Fx uh, Tapi sebelum tu saya difahamkan uh, selepas sahaja uh, Segmen, jadi daripada kita punya penganjur Selepas segmen habis bersama dengan itu baru kita akan lakukan uh, cabutan bertuah Dan seterusnya kita akan lakukan Kuis selepas uh, cabutan bertuah mereka minta untuk cikgu habiskan dulu segmen cikgu kita selepas break ni sambung segmen yang kedua mungkin uh, cikgu akan uh, sambung AO kan uh. ya yeah. okey dan sekarang kita berehat sebentar lebih kurang beberapa minit ah uh, cikgu uh, nak berapa minit cikgu 10 minit boleh ke 5 minit ah uh, boleh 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 no problem tak uh, ada, masalah. ada masalah kan kita perlu ah. Uh. Jadi okay. cikgu macam mana uh, nama Ramadhan ni okey je Setakat ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, uh, Alhamdulillah. Okay, no problem. <laughs> uh, nak saya tutup lampu pula. Uh, <laughs> sekejap. Ya. Yeah. Ah, tapi saya ada, tapi sebelum tu saya ada berita gembira untuk anda semua yang saya baru dapat daripada kita punya organizer ah, di mana kita telah pun mencapai angka 1,000 peserta dan di mana untuk menghargai support daripada anda semua show FX World akan upload video bersama dengan uh, apa nama so, apa nama webinar kita pada kali ini untuk esok hari mereka akan upload video kita pada hari ini pada esok hari di YouTube channel show FX World saya ulang sekali lagi Alhamdulillah. Jadi akan upload video kita pada hari ini di uh, YouTube Show FX World untuk menghargai just untuk menghargai kalian punya sokongan kepada Show FX World. Jadi uh, cikgu saya tak ada masalah cikgu kan kita upload cikgu guna ni untuk kita No kan problem, cikgu. no problem. Tak ada masalah. Boleh Sekarang boleh, ramai, no cikgu. problem. Bah, ramai sangat nak, nak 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 na try masuk tapi tak dapat sebab kita punya limit ada kurang 1000 untuk kali ini dan kita akan cuba untuk menambahkan lagi uh, limit Naik uh, limit lagi lah macam mana Itu kita akan bincang dengan Shefax Macam mana Tapi untuk kali ini Saya begitu rasa terharu Sebab terlalu uh, Besarnya kita punya sokongan Daripada trader-trader uh, di luar sana Untuk bersama-sama uh, Dengan Cikgu Sul pada malam ini Ini saya ucapkan ribuan terima kasih Kepada anda semua Sekali lagi Saya amat teruja Sanya pada malam ini Cikgu Ya Alhamdulillah Saya juga begitu Ucap terima kasih banyak-banyak Kepada yang mana dah join malam ni Alhamdulillah Alhamdulillah Syukur Alhamdulillah Okay Okay kalau misalnya Kalau cikgu sudah bersedia uh, Untuk kita ke segmen yang seterusnya uh, Tidak uh, Bukan nak rehat dulu Untuk 10 minit ke Tadi cakap ah, boleh boleh tak ada masalah tak ada masalah. Ha ah. saya mesti dulu cikgu. Ah dia cakap ni sok kok lu sok kok lu sok kok lu. <laughs> <tuk tuk> buat kopi dulu macam-macam dia rehat dulu please mana dia ah, okay, okay, okay. boleh boleh. Okay, I, I bukan apa I takut terlalu banyak nak digest ya ah, ah, benda itu akan bercelaru. Kita just uh, santai malam ini kita bagi ruang mereka untuk buat kopi dulu okey. Okey kita datang lagi dalam 10 5 minit mungkin. boleh. boleh masalah 5 minit. Okey. Alright. Alright. Kalau Alright. cikgu nak minum dulu tak ada masalah. Kalau nak borak-borak pun boleh tak ada masalah. Ya, yeah. kita minum dulu. Ah, kita minum dulu kan cikgu. Alright. Assalamualaikum. Tunggu ya. Ya, yes, saya. Jadi kepada mereka yang baru bersama-sama dengan webinar Show Effects Inilah dia webinar Show Effects kita akan ke udara setiap 2 minggu sekali dan kali ini kebetulan di bulan Ramadan buat saya pakai baju baju raya nak tak sabar nak beraya ni pakai baju rayalah kan apa sebab kita nak apa nak meraikan bulan Ramadan pada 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 hari ini jadi kepada mereka yang baru bersama-sama dengan kami pada webinar uh, kali ini inilah webinar kita kita berikan percuma kepada anda dan dan kita tambahkan lagi dengan cabutan bertuah kita ada lagi apa nama kita ada lagi kuis yang mana kita bagi bonus 1000 US dollar dah ada orang withdraw dah dah kita tak kita tambah lagi 2000 US dollar dan kita ada iPhone SE 2020 kita berikan kepada anda semua khas kepada anda jadi jangan apa nama tinggalkan jangan tinggalkan kita punya zoom ni pastikan anda teruskan bersama dengan kita sehingga ke akhir rancangan mungkin rezeki anda pada hari ini anda boleh memenangi iPhone SE 2020 kita tak tahu itu mungkin rezeki anda dan sebelum ni ada dapat Huawei dan juga dapat apa nama earbud tu so, yang bernilai tak silap saya lebih kurang dalam 3000 lebih harga dia ah ha, mahal betul tapi sebelum tu kita bagi lagi apa nama Garmin smartwatch GPS So saya bagi time saya bagi dekat kita punya pemenang tu dia rasa macam teruja ya Allah tuan-tuan ini first time saya dapat jam mahal ni tak pernah pernah pakai jam mahal macam ni. Itu rezeki mereka. Tapi mungkin pada hari ini rezeki anda boleh menang iPhone SE. Tak tahu. Mungkin uh, tapi pasti sebab tapi saya bagi tahu awal kali ini disebabkan terlalu ramai menyertai ini kita kita uh, tingkatkan lagi dia punya soalan punya difficulty kita uh, kita bagi bagi sikit apa nama susah sikit sebab kita pun jadi terlalu ramai participant Mungkin uh, siapa yang dapat jawab dengan betul Yang terpantas Itu rezeki anda Dan kepada mereka yang uh, Apa nama Dan kepada mereka yang tidak bertuah pada malam ini Kita ada e-book Special daripada insta Forest Kita nak berikan kepada anda So di mana cara-caranya saya akan bagi tahu Selepas akhir uh, rancangan kita Untuk akhir segmen kita Selepas kuis, saya akan beritahu macam mana untuk dapatkan, macam mana, bagaimana untuk mendapatkan, untuk memiliki sebuah e-book yang di yang apa nama di diterbitkan khas oleh Instaforex. Bagi saya ebook ini walaupun agak ringkas tetapi ia mengandungi banyak perkara-perkara yang diperlukan oleh traders terutama bagi mereka yang baru bersama-sama yang baru belajar forex, yang baru nak mengenali forex, yang baru nak nak kena kena nak berjinak jinak dengan forex buku ini sebenarnya amat penting untuk anda miliki. Jadi bagaimana untuk kita milikinya? Saya akan beritahu selepas habis webinar kita pada malam ini. Jadi saya nasihatkan sekali lagi jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kita sehingga ke akhir rancangan. Jadi saya tengok uh, saya boleh saya akan baca sedikit baju Melayu purple beli kat mana bang? saya beli dekat apa nama dekat Wong Semaju. Saya beli kat Wong Semaju. Ah host tak trade ke? Saya trade kecil-kecil je. -kecil ke. Saya nak kenal market kan. Kita nak biasakan apa yang kita dapat. insya lah kalau kalau kalau, kalau dah sentiasa bersama dengan kita punya webinar ni banyak ilmu saya dapat dan saya pun cuba trade dan alhamdulillah ada yang uh, untung mana untung dan kalau rugi tu biasa normal normal market yang pun kita punya biasa tu dah dah rugi kan market yang pun kita punya biasa tu eh, macam tak pernah guna ya tu ada eh, ada loss kan post <laughs> encem kasih charge handphone sat bateri nak kong silakan banyak lagi masa banyak lagi masa Host orang mana? Saya orang keramat. Saya keramat AU3. Yang keramat ni, saya tahu keramat AU3 dah, dah macam Hollywood dah. Dah macam Hollywood dah ramai artis lah dekat EU3 ni kalau kamu tak percaya sendiri rumah saya dia dengan apa nama Allah Ya Raham, Haji Emrah Juli sendiri dia tu kan tu belum lagi Ngamandra, Sarara Sarah Raizuddin kan ha, yang yang paling eh, paling padu kali ni apa nama ke EU3 ni siapa tu uh, Umay Suri Selangor Umay Suri Selangor dulu EU3 nampak gila dahsyat tu So, saya dulu pernah tinggal di sana. Di A3 Jalan Gang. Oh, cikgu dulu pernah duduk Jalan Gang, cikgu eh? Orang sama dekat cikgu. Bukan Ternampak saya cikgu. bukan orang kawan, ingat. Saya menyewa di situ semasa belajar Tau. dekat UTM. So ah, uh, saya so belajar awe oh, ni ah, uh, menyewa di Jalan Gang. Ah, uh, situlah. So, ramai juga sebenarnya pernah dia dekat, -dekat keramat ni cikgu. Siapa cikgu Tapi sekarang ni dah berubah sakan lah. Berubah teruk, berubah memang. Saya pergi pun sesat lah saya rasa. <laughs> ha, jalan jelatik tu dah tak tahu dah nak masuk mana dengan dia punya LRT lah dulu. Satu jalan je kosong je. Sekarang oh, ya Allah. Betul cikgu. Jalan jelatik tu. Uh -uh. Tapi <coughs> cikgu tinggal dekat Teluk Panglima Garang Kelang. kan? Yes, Kelang. Yes, Teluk kan? Panglima Garang. Nah, saya Kelang. pernah sampai rumah cikgu sebenarnya kan, cikgu. Eh, Dan tu cikgu bahas sekali. Hidangkan oh, KFC Pernah pernah sampai, pernah sampai Oh dulu dulu ahli ke? Ah ya yeah, saya betul cikgu Oh ya, yeah? oh gitu, <laughs> oh, lama lah ni Lama cikgu dengan KMC ah. <laughs> Lepas tu saya teruja bila dengan cikgu Zul saya amat teruja cikgu <laughs> Ya yeah. ah. Okay. Dekat, dekat apa nama, dekat ruang tamu tu kan cikgu kan? Hmm <laughs> <laughs> Okey, boleh kita mula 11.02 ah, Boleh, boleh ya? Uh, silakan cikgu uh, lafaz bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kembali semula kita bersama uh, untuk kali ini. Baik. Sekarang ini uh, apa ini uh, topik ini agak agak berat sikit lah. Saya hisap rokok dan bos. <coughs> uh, sebentar. Alright. Topik kali ini agak berat. Saya harap anda semua santai-santai menerima ya. Uh, memang uh, apa ni, uh, AO ni agak... Sebenarnya ramai orang menggunakan AO. Itu bukan jadi satu masalah. Cuma untuk memahaminya itu sahaja. Baik. Ini adalah topik yang dinamakan sebagai EO Master. Alright. Kenapa saya mengatakan EO Master? Sebenarnya REO mempunyai rasa yang besar untuk predict ke mana market pergi tanpa ada sebarang keraguan tentangnya. Baik. EO ini uh, dicipta oleh B Williams. Alright, B Williams. So, kita boleh kalau kata ada masa, baca whatever yang B. William beritahu. Tapi saya cuba ringkaskan dengan pemahaman uh, FMCPR. Baik. AO ini dia kalau siapa yang tak tahu nak ambil di mana AO, dia cuma basic berada di area sini. Eh. Just di sini. ya eh. AO. Eh. Uh, awesome Oscillator. Tekan di situ, dia akan keluar. Lah. Uh, ini adalah Awesome Oscillator. Baik. Di sini kalau kita tengok di sini dia ada dua color iaitu uh, basic dia adalah merah dengan uh, hijau. Apa maksud dia? Dah kenapa B. William meletakkan color-color ini? Right? Dia tak dia tak akan letak sebarang uh, sesuatu itu tanpa ada uh, tujuan ataupun uh, tanpa ada apa reason di sebaliknya. Baik uh, di antara di sini dia ada satu zero line ni dipanggil zero line di sini uh, pembagi di antara atas dengan bawah. Katakan saya draw satu line iaitu dinamakan sebagai zero line. Line zero ya. Sini. B William kata, nah ini bukan kata saya kata B William. Dia kata di sebelah atas merujuk kepada buyer punya territory, area buyer sebelah atas. Manakala di sebelah bawah adalah kawasan seller. So dia telah membahagikan dua bahagian ini kepada buyer dan seller. Alright? Senang. Di bahagian atas adalah buyer manakala di sebagian bawah ini adalah seller. Begitu juga di sini, di sini, di sini dah semuanya sama. Baik. Bila kita kata bawah adalah seller, atas adalah buyer, dia merujuk kepada color ini. Yang hijau ini adalah buyer, yang merah ini adalah seller. Dalam dalam situasi yang tertentu, kita mendapati ada ada ketika eh uh, Merah ini berada di kawasan atas Dan ada ketika uh, Hijau ini berada di kawasan bawah So, secara tidak langsung Dia cuba memberitahu kita bahawasanya Ada ketika seller berada di sebelah atas Cuba menekan buyer Seller masuk di kawasan buyer Seller yang merah ini masuk di ni ni merah ni masuk di kawasan seller. Ana oh, no. masuk di kawasan buyer. Seller masuk di kawasan buyer. Sebenarnya dia tidak memberikan momentum yang kuat bila mana kita masuk kawasan AU3. Saya punya air long kawasan Klang. Saya pergi langgar kawasan AU3. Saya akan kena halau. Sebab itu bukan kawasan saya yang mana saya akan menjadi dominan. Saya kena halau. Sebab itu bila seller berada di kawasan buyer, dia lebih kepada situasi pullback. Dia tak boleh sustain dan dia akan dihalau untuk naik semula ke atas. Begitu. Kalau kita tengok pun situasi itu juga sama sekiranya kalau kita melihat sebuyer sehinggalah dia berada di di sini dan uh, buyer berada di kawasan buyer dia akan menjadi momentum bagi buyer. So selagi mana dia duduk di bawah, dia tidak menjadi kuat. Kita boleh tengok situasi market akan sideways. Sebab berlaku perubatan di antara buyer and sellers yang mana kawasan itu bukan kawasan buyer atau bukan kawasan seller. Itu diberitahu oleh B. William. Sehingga mana dia cross up dan di sini telah terbentuk satu momentum lebih daripada 3 batang candle Dan dia akan menjadi momentum kepada buyer Okay Itu diberitahu oleh B. William Secara asasnya So kalau kita ini uh, Contoh ya Let's say kata uh, EU lah Kalau saya melihat kepada Situasi sekarang saya melihat situasi sekarang Di sini ada momentum buyer yang amat kuat So saya boleh melihat market ini naik dengan begitu drastik Maka itu bukan sesuatu yang pelik Karena saya berada di kawasan yang betul Untuk mencari buyer di kawasan yang betul Iaitu di area territory buyer Nah sekarang saya melihat market ini sedang buat turun as a pullback Kemudian ada satu momentum kecil di sini which is momentum kecil di sini berbanding dengan di atas itu tidak seiring. Dia tidak seiring. Masuk kata kenaikan ini belum selesai. Nah, kalau kita nak analisa lagi di sini maka kita pergi kepada bigger time frame. Kita dapati sekarang ini yang kita lihat tadi di week ini sedang ada seolah-olah seller punya kawasan sudah masuk. Seolah-olah dia masuk sebenarnya demand masih dalam situasi buy yang amat kuat So tepuk dada Tanya selera, you punya follow Time frame mana, let's say you Pegang kepada satu time frame momentum Bigger time frame as a monthly Whatever yang berlaku di smaller time frame Itu hanya sekadar pullback So that you hanya mencari Pulang buy di kawasan yang baik Dan juga di kawasan yang Begitu sesuai untuk Membuat re-entry buy Seperti mana di sini iaitu ada kawasan B A B C B point mencari buy sesuai dengan momentum buyer yang masih kuat di monthly regardless apa yang berlaku di week. Kenapa? Karena di week hanya sebagai pullback. Contoh yang lain, kalau saya boleh uh, ambil adalah situasi begini. Semasa ini merah sedang menguasai market di kawasan buyer iaitu seller sedang menguasai market. Siang saya tahu di sini ada momentum yang amat besar dan dahsyat dan berlaku merah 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 tetapi masih lagi dalam teritori buyer. Cuma seller cuba nak tunjuk gangster dia tekan seller. Apa yang perlu saya lakukan adalah pergi kepada dia dan saya mencari di mana situasi ending bagi perjalanan dia Untuk membuat situasi buy sesuai dengan yang kita katakan sebagai pullback Now kalau saya tengok di sini berlaku uh, sebentar lagi kita akan masuk bab pilot wave Di sini berlaku A, B, C dan market naik turun So now kalau kita lihat di kawasan sini ada support lah dia buat support di sini saya tahu yang mana di di week ini adalah kawasan buyer itu fakta iaitu dia berada di atas itu info yang diberitahu oleh AO itu fakta right itu fakta kemudian saya pergi kepada D saya mencari situasi yang terbaik untuk membuat buy bagaimanakah saya ingin membuat uh, buy yang baik saya akan cuba mencari SNR ataupun support register dengan Fibonacci. Alright, contoh. Kalau saya lihat di sini, kalau saya lihat di sini, saya akan mencari membuat satu pengukuran. Di kawasan sini uh, ada berlaku satu CB1 break di area sini. Alright? Di sini ini high. Dan kalau saya buat satu penarikan Fibonacci base pada sini, saya dapati dia berada di kawasan 2161. Itu satu. Yang kedua, itu belum sebab saya tak jadi, saya dah kata saya tidak jadikan Fibonacci sebagai entry ya. Itu belum lagi membuatkan saya untuk buy. No. Saya nampak di sini ada satu kenaikan. Tetapi kenaikan ini tidak bersandar dengan CB1. Right? So CB1 berada di mana? CB1 berada di area sini finally break tak? Break kan? Ini ini bukan CB1 ya. Ini bukan CB1. Bila dia break, dia turun balik ke kawasan ini yang saya nak iaitu di kawasan support. Itu pun tidak menyebabkan saya untuk buy lagi. No tidak menyebabkan saya kata baik. Ya, eh, kalau orang kata abad lah sini ni tempat terbaik tu untuk bai dah jadi boleh cakap wah. Oh, tak, tak jadi lagi hang, hang boleh cakap. Tak boleh. The only thing yang akan menyebabkan saya baik hanya dengan kehadiran CB1. Itu saja. Di mana kehadiran CB1? Dia ada dua choice. Yang pertama, you tunggu EL2 entry level yang saya telah beritahu tadi iaitu EL2 dan EL6. Saya bercakap soal untuk entry yang risiko rendah. ya. Eh. Saya bukan bercakap soal entry pucuk atau akar. No. You cari dua EL ini yang mana salah satunya wajib untuk menjadi patukan untuk membuat entry. Yang pertama. Kalau you rasa dekat day, daily ini you nak tunggu, you perlu tunggu ini. Sebab di sini tidak ada CB1. Dia di sini ada A, ada B, ada C. Boleh lihat di sini ya. A, B, C. Pengambilan by hanya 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 di zone B. Di sini. Ini satu. Sebab tu saya kata di sini saya tak boleh ambil. Sebab potensi untuk bolos masih ada. Kita tak boleh nafikan itu. Cuma saya perlu tunggu antara dua entry level ini. EL6 atau EL2. EL6 hadir dengan pembuatan ABC. ABC retest you buy di sini. Itu pun, itu pun kalau nak save lagi, Cari CB1 di tuffing kecil di sini Itu satu cara Yang kedua di sini Semasa dia hadir di kawasan sini Kita ada marking dan market approach Tempat kita marking Kita nak tengok dia polos atau tidak Wajib ada CB1 di sini Untuk go up Sesuai dengan Ini adalah EL2 Di H4 D H4, sini ada satu CB, IB. Di sini ada satu CB. Di kawasan di kawasan support yang terdahulu di WI. Okay, kalau kita tengok di sini, ini adalah zombie di H4. Ini zombie dia. A, B, C. Always look for zombie semasa data approach carilah EL2 ni EL2 yang telah break CB dia turun di test pam dia naik dia naik okey ini adalah CB1 nah kalau kita tidak yakin bahawasanya ini adalah CB1 kita pergi ke line chart kita akan nampak ya ada satu low ada satu new low break retest tidak boleh buat new low lagi finally dia naik Oke, okay. So itu satu cara. Satu cara yang lain adalah you menunggu di kawasan B. Iaitu di daily tadi. Ini adalah B zone. Ini adalah zombie Ini you boleh buy di sini. Based pada EL6. So di sini kita kata ah, ini H4 ni. Okay. Ni mana ni? Dia dah, dah masuk di sini. Eh boleh buy. Tak boleh buy ni. Dah masuk zombie daily Lihat cari CB1 juga. Wajib cari CB1 Pergi kepada H1 Mana CB1 H1 You akan jumpa right on the dot Bila mana market is ready To go up at the tempat Yang you dah pemaking Tengok di sini Ini adalah rintangan terdekat dia Ini adalah CB1 dia Ini sudah Break ha? Ini CB1 dia Market naik Break di test masuk dari sini dah tak ada masalah sudah ada CB1 break pam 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 okay. so everything is about these two powerful entry level EL2 dengan EL6 kita ada 12 entry level sebenarnya malam ini saya beritahu the powerful EL2 dengan EL6 so dekat mana you masuk you masuk dekat sini pam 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 so Dekat H1, selepas dia naik, dia break pula CB1 H1. Tadi dia break CB1 H4. So sekarang dia break CB1 H1, H4. So sekarang market is about to go more high lah. So that's why bila kita lihat kepada momentum, whatever yang turun di sini is a pullback to go more high disebabkan oleh seller berada di tempat yang salah. So you patutnya ready untuk cari ending kepada seller Then about to go buy balik Sesuai dengan momentumnya berada di kawasan buyer Itu asas kepada uh, Asas kepada EO yang diberitahu oleh B. William Look for Sebarang pullback di kawasan uh, Buyer atau seller Okay Okay now contoh lain <coughs> Kita hanya guna satu dua contoh Alright Sebab kita nak pergi banyak masa Now ini sebab sekarang kita lihat di sini market sebab to go up. Dan my momentum masih lagi hijau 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 hijau. It's a very very strong momentum. Tiba-tiba dia start buat merah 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 merah. So dia sudah masuk kawasan uh, seller sudah masuk kawasan buyer. Bila seller sudah masuk kawasan buyer, kita tahu dia belum lagi selesai. Why? Sebab things satu benda yang saya nak beritahu nanti adalah divergent dia belum berlaku. Right. Dia belum berlaku divergence. So dia wajib buat new heart. Right. Now. Di sini kita dapati ada dominant break. Satu, dua, tiga. Buat penarikan daripada sini sampai ke atas. Dia berada di zon. Satu, enam, satu. Maksima dia boleh pergi adalah di kawasan dua, enam, satu. Okay. So pullback ada dua cara. Saya tak tahu malam ni saya boleh saya boleh habis ke tak bab pullback ni. <coughs> boleh sentuh atau tidak. Pullback ada dua cara. Pullback dengan CB, pullback tanpa CB. Hanya itu saja pullback yang berlaku. Di sini kalau kita week ni kita nak tunggu dia break CB1 dulu di sini dan dia retest balik. Ini you punya untuk ambil buy. Tapi siapa yang nak tunggu di week? Tunggu di week, 1, 2, 3, 4, 5 minggu tunggu. Ritesh balik 1, 2, 3, dah jadi 7, 8 minggu. Buy 10 pips, it's not worth it. So apa yang patut you buat adalah di kawasan sini you pergi kepada daily. Apa yang you perlu cari? Carilah B point yang mana menjadi lantai dan juga cari CB1. Cari B point yang mampu untuk menjadi lantai kepada... Uh, level fibo ni dan carilah CB1 break yang mampu untuk melonjak naik ke atas. Okay now. Itu adalah kawasan 161. So kalau kita tengok di kawasan sini kita dapati ada ada ada, ada apa? B point di sini betul? A B C. This is B point. B point menjadi lantai. Di kawasan 161. Tapi kita tak boleh buy lagi. Sebab kita pun tak pasti dia boleh bolos tak boleh bolos CB1 ah, ni B point tu. So kita perlu tunggu kehadiran CB1. So CB1 mana? CB1 yang ini. Iaitu ada satu low, ada satu new low. Kalau kita tengok di line chart kita boleh nampak low, ada new low. Ini adalah dia punya CB1. So di sini dia sudah buat breakout. So kita tengok dekat sini dia sudah buat breakout. Petanda ini cukup kuat untuk memberitahu CB1 break dekat kawasan B point. Alright, dekat kawasan B point ni berlaku CB1 break, so market datang retest balik dengan shadow. Pam ah, dia naik. Alright. So saya nak beritahu satu benda. It's not about pucuk atau akar sebab bagaimana kualiti you punya entry. Untuk mendapat entry yang berkualiti dia tidak boleh 50-50. Itu adalah gamble. Iaitu 50% win, 50% risiko. Itu gamble. Kalau you nak entry berkualiti, you kena besarkan winning ratio sampai kepada 80-90%, risiko 20 ke So untuk dapatkan risiko 20 ke 20% you kena tekan risiko dengan satu konformasi dalam FMCBR wajib ada IBCB that's it dengan kehadiran EL26 that's it dan you buatlah entry level sudah tidak ada masalah lagi. Boleh faham tak saudara-saudaraku? Okey, mama yang faham. Alhamdulillah. Right. itu adalah uh, bagaimana untuk melihat a uh, AO secara uh, general. Itu belum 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 lagi secara dalam, belum. Itu baru general. Right. itu baru baru general. Kemudian dalam uh, AO ni dalam AO master ni ni kalau betul-betul bahas tentang AO ni satu malam pun tak habis no? tau. Betul cakap satu malam pun tak habis. Ini dua jam saya pun perlukan hampir lima tahun untuk untuk hadam benda ni. Okey. Now, seterusnya. AO ini digunakan pakai dengan cara yang amat meluas atas tiga benda yang paling utama dipunah pakai. Yang pertama dinamakan sebagai divergent. Ini belum masuk by Elliot Wave lagi ya. Dan apa-apa kaitan dia dengan numbering uh, dia. Yang kedua adalah convergent. Pak, kita kena faham dulu term sini sebelum kita pergi kepada Elliot Wave. Yang ketiga adalah hidden divergent apa benda ni bagi yang lama okeylah boleh dapat dia punya uh, benda ini boleh nampak lah tapi bagi yang baru ni apa benda ni divergent convergent hidden divergent queer ke apa okey kita bahas satu persatu apa yang dinamakan sebagai divergent Divergent ini diberitahu adalah merupakan ketidakseimbangan indikator dan price antara eo dan price baik asas dia semua indikator ini dibuat menggunakan MA ataupun menggunakan uh, maksudnya lagging lah lagging semua indikator ini lagging maksudnya dia follow price baru dia bergerak mana mungkin dia bergerak dulu dan price nak ikut dia no dia kena ikut price alright tapi kenapa ada masa dia tak ikut dia tak follow price itu saja saya nak tahu bukan sebab kerana price itu mendahului dia tapi dia tidak mahu Uh, mengikut price. Sebagai okay, contoh. Kalau kita lihat uh, uh, price ini, dia turun. Dia naik. Dan dia turun. Okey, So, bahagian bawah di sini kita akan dapati, uh, katakan di sini adalah zero line. So kita akan dapati market ini dia turun So yang di sebelah sini pun dia turun Kemudian di sini dia buat pullback Turun, buat pullback Kemudian di sini dia berlaku breakout lah Okay, normal Ini normal Kita di sini berlaku breakout Right Dan kita juga boleh melihat EU juga buat lagi low ya. Katakan di sini ni tidaklah begitu luas. Okey, di situlah. Okey. Dan yang, yang ini pun dia naiklah. Dia naik. Okey. Dia naik juga di sini. So, dia juga di sini berlaku breakout. So, ini kita namakan seimbang. Alright. Price melakukan breakout untuk melanjutkan perjalanan turun. AO juga melakukan breakout untuk menunjukkan momentum seller masih kuat. Ini seimbang, ini tidak ada masalah. Ini kita kata normal situasi. Yang tidak seimbang bagaimana? Yang tidak seimbang adalah bila mana yang ini dia buat lagi satu breakout. tapi kali ini yang ini yang ini berlaku breakout di sini ini ditunjukkan oleh low di sini alright ini ditunjuk Kak Lelo di sini Dia berlaku breakout Seperti mana yang diturun turun dia berlaku breakout Tapi kali ini yang ini tidak mahu melaku breakout ya, Ini untuk yang baru untuk memahami apa itu AO Alright? Dia tidak melakukan breakout Dia ada gap di antara dua puncak ini So tidak seimbang lagi di antara AO dan price AO uh, price membuat new low Tapi AO tidak buat new low Situasi ini dinamakan sebagai divergent. Dua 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 low, kalau kita tarik dua garis yang tidak seimbang lagi. Tak seiring lagi. So, apa maksud divergent? Bila berlaku divergent, Makanya get ready bahawasanya uh, early signal ya. Yeah. Confirm atau tak confirm nanti. Dia akan beritahu cara bagaimana untuk Untuk melihat divergence yang fake Tetapi secara general Secara am dia akan memberitahu Akan berlaku Tsunami lah senang Tsunami price Alright Dia akan berlaku Tsunami price Patut iaitu kenaikan ini akan secara mendadak akan naik selepas berlaku damage. Okey. Ramai orang menggunakan damage. Ini salah satu cara untuk menggunakan damage. Okey. Now, sekarang kita tengok dulu. Dekat sini. Siapa buy gold inalilah ya. Sebab saya dah kata tadi, selagi mana tidak break CB1 saya tidak akan yang baik siapa yang baik inna lillah okay. itu je saya nak cakap eh Domi ada Assalamualaikum Domi siapa baik inna lillah dah kutip Alhamdulillah juga dah kutip Alhamdulillah tapi kalau baik tapi mengharapkan sesuatu atas harapan, konsep harapan, teknik harapan, no. Alright? Itu saja saya, itu saja saya nak beritahu. Dah kenapa dia boleh buat rejection di sini? Di sini adalah kawasan zombie. Kita berada dekat 15 minit. Dan kalau dia nak naik, di sini tidak boleh ada CB untuk breakdown. Kalau ada CB breakdown, maksudnya apa? Maksudnya dia nak tendang turun ke bawah. Pergi kepada 5 minit. Alright? Okay now. Turun. Naik. Break eh. Break. Ada lagi dominant break. Kalau nak kata 1 minit boleh tengok. Silakan tak ada siapa marah. Nampak di sini. 1 minit ada CB1 break. Satu minit ada CB1 break. Sebab tu saya kata selagi tak break CB, the tak akan boleh boleh pak itu saja saya nak buat okey ya yeah, boleh sampai m1 sebab cb1 ini sampai m1 sampai m1 boleh tengok okey Biarkan dulu okey nah kita nak tengok uh, divergence tadi ya Right contoh kita berada dekat biasa orang trade dekat a uh, Uh, satu jam ya yeah. sam sam satu, satu, jam gitulah uh, H4 pun ada Trade di H4 H4 pun ada baik tengok di sini bila kita lihat di situasi begini okey market ini naik berkadaran dengan price semasa dia buat pullback dia juga buat pullback semasa dia melakukan breakout yang ini tak mau break. Yang ini break. Ini break. Tapi yang ini tak mau break. So ini kita katakan sebagai situasi kemungkinan akan berlaku divergent. Di okay, divergent. Ini adalah situasi berlaku divergent. Ini juga situasi berlaku divergent. Okey, tapi ini berlaku dalam lembah yang sama, ini juga dalam lembah yang sama. Apa maksudnya? Sabar. banyak cabang. Ya, eh? ada juga uh, divergence berlaku di dua lembah yang berbeza. Ini juga divergence. Baik. Sapa ya? uh, saya nak tunjuk divergence dulu. Kemudian baru kenapa divergent ini tidak, ini tidak valid, ini tidak valid, ini tidak valid, ini tidak valid dan finally barulah dia valid. Kenapa begitu? Ah ha, nanti kita masuk buat syarat-syarat dia lah. Alright. Di sini juga berlaku divergent. Apa maksudnya? Di bukit lembah yang sama. Alright. Kita tengok lagi. Di sini juga ada divergent. Okay, apa maksudnya? Alright, now Bila kita tengok-tengok Eh, banyak situasi divergent ni ya? Memang banyak Bolehkah kita trade semuanya? Silakan Tapi dengan syarat Tapi dengan Dengan syarat Apa itu syarat dia? Alright, untuk divergent trader Bolehkah kita nak gomol Ataupun kita nak saut semua divergent? Tak tentu tak boleh Sebab apa? Saya dah tunjuk ada yang fake Syarat Trade Divergent EO <coughs> Yang pertama Pastikan Firebook Level bila kita start nak buat divergent trade, kita kena pastikan FIBO level ini dia cukup. Masuk kata dia bukanlah divergent yang bersepah-sepah. Dia berlaku di kawasan yang berpotensi tinggi dengan penarikan Fibonacci telah memberikan level 261 ataupun 423. Mari kita tengok. Katakan di sini dengan di sini. So kenaikan ini telah menyebabkan berlaku break di kawasan sini. Ya. Kenapa di sini tak boleh sell? Sedangkan ini adalah zombie yang terbaik. Kenapa tidak boleh mengambil posisi sell? Sebab di sini tidak lahir IB dan CB. So bagi SND mereka akan ambil sebagai fresh. Dia is the best untuk sell Bagi FMCBR Even though dia fresh Atau dia tak fresh Selagi dia tak ada IBCB There is no sell Tak ada CB tak boleh sell Tapi kadang-kadang kita ni Orang-orang kita ni dia nak sell juga Gatal tangan nak masuk juga Cari juga time frame kecil Silakan carilah IBCB Kalau ada Di sini Di sini kawasan kosong tidak terdapat IB dan CB di sini. So whatever yang turun dengan ketiadaan IB dan CB akan menyebabkan berlaku new high. Yang turun adalah pullback. Kita dah pun beritahu konsep ini. Sebarang kenaikan penurunan tanpa CB1 adalah sementara. So, kita dah beritahu. Walaupun di sini ada bonus Iaitu ada base SNR yes fresh, boleh sell Sell di sini, tunjuk Tunjuk dekat dalam FB tampak dekat pocak Akhirnya, market naik Yang ni tak tunjuk dah, dia tunjuk sini Wallahualam, mungkin dia dah ambil Pesangka baik, bulan puasa Tapi that is not the right thing to do Itu bukan menunjukkan Perubahan trend Itu bukan menunjukkan market Nak bertukar kerana tak ada CB1 maka dia tak boleh bertukar. Tengok di bawah sini. Di sini berlaku penurunan. Nak naik tak boleh dia kena pecah CB. Dia turun lagi. Nak naik tak boleh dia kena pecah CB. Turun lagi. Nak naik tak boleh. Eh boleh lah di sini dah pecah CB. Buat satu pullback. Pam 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 naik. Sebab di sini sudah pecah CB. Sebab tu saya kata without CB1 market tak boleh bertukar. This simple thing dah FMCBR adalah cari CBIB dulu. Barulah cari entry. Kalau tak ada tak boleh. So di sini juga saya nak tegaskan tak boleh sell sebab di sini tak ada CB. Tapi yang naik ini tak nak tengok. Itu yang aku pelik. Yang naik ini dah pecah CB. Berlaku IB ini yang terjauh yang terdekat dia di sini CB1 dia ni ini dah jauh tengok dia tak punya lancar nampak tak ada low ada new low yang ni pecah yang ni pecah yang ni tak nak tengok masih tu ingat yang ni adalah retest untuk go down sorry bosku salah daripada segi pacak market CB1 is break up. So you have to go up. You tak boleh pergi down. Alright. Tengok di sini. Dia ada the A. Dia ada the B. Dia ada the C. The only two things. Dua entry level adalah EL2. Ini uh, ni EL7. Sorry ya. Ini adalah EL2. EL6. Sorry. A, B, C. Saya tak boleh buy sebab hak kerana ada B saya tak boleh buy. Tapi B memberitahu saya pergilah kepada timeframe kecil tengoklah ada rejection atau tidak di zombie. Bukan dia suruh saya buy. Tengoklah rejection di situ di mana? 15 minit. Break CB di sini. Di sini saya buy. Saya tak buy di sini. Kenapa saya nak gamble? Boleh saja kalau dia nak bolos. Tapi saya perlu satu konformasi dia beri CB, saya boleh buy di area sini. Support become registered Pam, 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 dia naik. Saya perlu quality. Saya bukan perlu bukan puncak. Saya perlu quality. Entry yang berkualiti. Boleh faham eh? Bukan marah. Macam <laughs> marah. Hola puasa bosku. Alright. Now, pergi balik kepada uh, apa tadi? Itulah, membebel kau aku dah lupa aku nak cakap apa dah. Ah, ah ni. Ah, ni syarat dia ni, pastikan fibo level. Okay Fibo level ni right, kalau kita tengok di sini ini dah break CB. Dah break. Eh? So, kalau kita nak buat satu penarikan, ni dah pecah, sikit pun pecah. Eh? Kalau kita nak buat penarikan, di sini one to one break. Dia tak boleh jadi CB1 break. Ini, ah, uh, dominant break. So, buat penarikan daripada sini sampai ke bawah. Right. Finally, kalau base pada sini market ini sebenarnya sudah pun melepasi kawasan uh, 261. Dan tendensi dia adalah untuk pergi kepada 423. Itu tendensi dia. Tetapi dalam perjalanan ini dalam perjalanan berlaku divergence. Ini sama juga berlaku divergence. So maksud kata market ini akan berlaku reversal dia akan berlaku reversal. Tapi apakah reversal itu akan menyebabkan berlaku total reversal dalam bentuk time frame yang besar? Tidak. Why? Sebab dia berlaku di lembah yang ataupun bukit yang sama. Kalau dia nak berlaku secara total reversal, dia kena berlaku di antara dua dua lembah yang berlainan. Seperti contoh eh. macam ini pun sama. Uh, HR ini pun sama. Uh, nanti kalau ada saya beritahu. Okey, dia kena berlaku contoh kalau kita duduk dekat H1. Ha, ah, dia kena berlaku begini. Satu lembah, satu lembah, ah, satu bukit, satu bukit dibezakan oleh lembah. Eh. Uh, sekejap lagi pukul 12 habis eh. Nak bagi, apa ni, uh, laki-laki joy. Okey, cepat sikit. So, di sini, di, di, dibahagikan oleh dua bukit, ada satu lemah. Eh, ini uh, cantik untuk sebarang reversal. Okey, sebab tu saya kata saya tak boleh buy lagi tadi. Now, kemudian, kita tengok height dia. Masuk kata, height dia kita ukur. Height dia adalah, daripada sini, sampai sini. Height dia ni yang membentuk divergent. Height dia ni, dia ni. Second peak ni, first peak, ni second peak. Di sini ni, dia sudah selesai. So, based pada sini, kalau kita lihat, di sini ada dominant. Betul? Ada dominant eh. So, buat penarikan daripada body to shadow dia sedang pun berada di 261. Sebab so, tu saya kata kita kena check Fibonacci. Pastikan level fibo. Yang kedua, pastikan ada B point. Alright? untuk menjadi bumbung kepada divergen tersebut. Supaya dia ada bumbung dan dia berlaku rejection. Cari carilah bumbung di sini. So, kita tengok ada tak bumbung. Ada di sini. Nampak? Support. Breakout. Sini ada testing. Breakout. Miri Nampak eh? Ini adalah bumbung. Right? Saya pun tak tahu ada tak ada. Saya just start je. Tapi memang ada. Memang itu adalah tempat terbaik. Ya, ini adalah bumbung ada support become resistant, resistant become support. Di sini ada boom boom. Now, sebab so ada B point ataupun base ataupun uh, register saya nak whatever you nak panggil pun tak kita orang panggil B point saja you all nak panggil base you all nak panggil supply you all nak panggil demand you all nak panggil saya nak terpulang kita faham benda tu yang sama ya ketika ada IBCB1 ini terpenting. Tak ada ini walaupun ada divergence, saya tak akan pakai. Sebab dia kena ada IB, kena ada CB1. Ini yang terpenting. So kalau kita berada dekat sini, kalau kita nak based on uh, tafri kecil, maka kata logik, logik akal kata H1 ni senang lah ataupun mudah untuk diguna pakai. Nampak? Nampak eh? Saya buang semua. Di sini saya tak boleh layan sebab di sini tak ada IB dan CB. Tapi saya boleh layan di sini. Second peak, second peak di sini ada IB. Di sini ada CB, di sini juga telah pecah CB1. So saya akan buat penarikan Fibonacci daripada sini sampai ke atas. Mana tadi? body ya. Yeah. Body tu sediakan kat sini. Atau kalau saya nak shadow to shadow. Kalau kata worst case scenario dia nak buat spot di area sini. Which is ini mengambil pendekatan ada zombie di area sini. Ah, ya yeah? Di sini. Worst case scenario di kawasan support di sini ada ada supply demand di sini. Worst case dia adalah part 23. Worst case scenario saya akan tunggu di area sini. Untuk menjadi IBCB untuk bat. Tak ada Lego sell masih valid. Tapi kalau kita kata, eh aku nak buy juga. Buy boleh bosku. Bukan tak boleh duit sendiri. Tak ada siapa larang. Tapi kalau kata buy tapi rugi nak buat apa? Di sini tidak ada IBCB lagi. Tak boleh buy. Nak buy scap silakan. Contoh nak buy scap ya. Paket turun. Dan di sini ada zombie ter terdahulu. Kalau you nak skip di sini, base pada sini, pergi lah lima minit, carilah IBCB. Ada you boleh buy, tak ada tak boleh. Di sini hit, eh tak ada lagi. Tapi tangan masih lagi nak buy. Okay, satu minit ini CB dia. Break you buy, tak break you jangan buy. Itu saja. Break you buy. Kalau nak segini, break you buy. Satu minit. Tapi bolehkah satu minit menukar pola H4, H1? ataupun daily monthly tentulah tak boleh so it's more on the scalping break you buy tak break tak sabar alright now itu adalah berkenaan dengan divergent alright syarat trade divergent okey dah tahu-tahu syarat trade divergent kita cuba relatekan dengan kenapa Divergent itu penting. Divergent ini penting kenapa? Bila kita melihat kepada Elliott Wave, asas kepada Elliott Wave adalah lima structure. Ah, ha? lima structure. Satu, dua, tiga, empat dan lima. Baik bila berlaku divergent right kita akan melihat bahawasanya divergent berlaku di antara 3 dan 5 kepentingan divergent dalam Elliott wave adalah memberitahu bahawasanya satu structure sudah pun settle yang mengandungi 1 2 3 4 dan 5. Satu konflik structure telah pun selesai dengan pembentukan divergent memberitahu kita this about to uh, apa ni berlaku reversal. Sebab itu kalau kita lihat di chart nanti kita akan dapati divergent hanya berlaku di atas 3 dan 5. Katakan kita tak tahulah nak ukur, nak lihat, nak baca lekuk price ini tapi ternampak divergent tiga lima. Sudah. Okey. Masuk kata, let's see di sini. Okey. Lima lah minit eh. Okay. Ataupun satu jam pun boleh, mana-mana lah. Okay. Ada dua tempat berlaku dah macam Yang pertama uh, berlaku di area sini. Yang kedua berlaku di area sini. Okay. So contoh kita tengok di sini lah. Bila berlaku saja divergent di antara dua puncak di sini. Alright. Dan uh, di sini juga ada berlaku divergent. Dan saya akan beritahu uh, anda kenapa dia berlaku divergent di sini. Baik. Tengok betul-betul, dengar betul-betul. Ini masuk buat susah sikit. Bagaimana kita masukkan elemen divergent ke dalam ke dalam yellow wave. Kita dah beritahu Elliot Wave ni ada lima structure. Satu. Dua. Tiga. Empat. Dan lima. Now. Di hujung sini kita dapati ada berlaku divergent. Right? Dan di sini juga ada berlaku divergent. Tetapi di sini tidak berlaku divergent. Right. Obviously kita boleh nampak di sini ada satu kenaikan. Di sini penurunan tanpa CB sebab di sini tak ada CB ya. Saya besarkan dululah. <coughs> Saya ingin mengambil pendekatan divergen berlaku di sini dulu. Alright. <coughs> Alright. Di sini tak nampak tapi sini sebenarnya ada height ni. Dia jadi double bottom atau double top ya. Tak apa. Now, <coughs> Di sini berlaku satu momentum go up. Momentum go up ini membentuk ataupun memecahkan CB1. A very very clear direction. Very clear direction break CB1. Satu. Yang kedua, berlaku penurunan. Penurunan ini tidak bersandar dengan CB1. Kalau kita lihat dekat lancat kita akan dapati di sini adalah high. Kalau dia nak ada CB1 dia kena ada new high. Tengok balik apa yang dah kita beritahu tahu. CB1. Dia kena ada low atau new low. So di sini tidak ada high atau new high. So ini mengambil pendekatan Whatever yang turun tanpa CB1 adalah sementara That's it Kita pegang di situ Memang dia turun sebagai sementara Pam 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 dia naik So di sini kita dah boleh nampak ada berlaku satu, dua, tiga, empat dan lima untuk membentuk satu structure wave. Satu structure wave. Kemudian satu structure wave ini berlaku penurunan A, B dan C Bila berlaku tidak ada C, B itu adalah pullback Okay, dah kita dapat kenal pullbacknya yang berlaku bila mana tak ada C, B Dia adalah dua Baik, so kalau kita nak define lagi, tadi saya kata Untuk satu structure dia perlu lima, untuk satu complete structure dia perlu lima saksa. Satu, dua, tiga, empat, lima. Di mana satu ini mengambil pendekatan. Okey, kita pergi kepada time frame lima belas minit untuk mengambil. Nampak tak di sini? Satu, dua, tiga. Tiga, always, tiga ini, tiga ini, always, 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 always yang terbesar. Bernampak saja terbesar tiga lah. Kalau tak tahu sangat nak kira, apa saja EU besar tiga jangan cakap banyak ya nampak saja besar i don't care is a number 3 kemudian kita susur ke belakang selepas kita dah kenal pasti yang paling besar ni tiga kita susullah ke belakang dan kita akan dapati ini adalah dua ini adalah satu so dia akan buat 1 2 3 tiga pula ada lima structure satu, dua, tiga, empat, lima Baru cukup lima sahaja Baru cukup satu, tiga Dia turun S4 Dia naik balik S5 Lima dia buat double top Tapi dalam istilah double top Di sini ada lebih Maksud kata Ini berlaku divergent nah, Kalau berlaku divergent Ini tiga Ini wajib akan jadi lima Ini wajib jadi lima. Bila ini dah jadi lima, ini akan jadi satu complete wave. Iaitu wave satu letak warna merah. Saya besarkan labeling dia. So, the whole system ini mengambil pendekatan satu wave dengan lima structure. Baik, kita tengok. Lima wave ini pada asas AO dia akan memberitahu wajib berlaku divergent yang mana divergent hanya berlaku di antara 3 dan 5 nah bila ini berlaku dia beritahu kita kebarangkalian bahawasanya 5 saccer itu sudah siap dan nah, 5 saccer ini membentuk satu saccer dalam pengertian ilo wave Baik, bila kita melihat lima structure ini di bigger timeframe kita tak nampak ni, kita akan nampak satu momentum. Okey kepada H1, kita akan nampak satu momentum. After momentum ini sebenarnya sudah pun berlaku lima structure dan dia sudah break CB which is, is show buy is more dominant than sell. Sebab dia break CB Kemudian dia buat A, dia buat B, dia buat C. Which is issue that ini adalah wave 2. Wave 2 dia boleh datang bawah kosong. Ni. Wave 2. Kemudian dia naik pergi ke wave 3. Ha. Ah. Wave 3 saya kata kalau tak tahu nak kira lekuk-lekuk ni nampak saja besar 3 lah. Tiga lah. Mana satu lekuk aku tak kisah. Aku tahu tiga. Tiga dari mana? Daripada sini sampai sini. Tiga habis. Selagi dia tak cross zero, tiga tak habis. Okay. Selagi dia tak cross zero, tiga belum habis. So, untuk melekapkan tiga daripada sini sampai sini, sini, ya daripada mula dua sampai ke sini, dia akan membentuk lima structure. Sebab itu you boleh nampak divergen dalam bentuk ataupun bukit yang sama kerana dia mengambil fasa tiga dengan lima. So masuk kata yang ini tiga. Eh sorry, yang ini, uh, ah paling besar tiga lah. Okay, kita tengok kepada bigger time frame, uh, no, smaller time frame. Kita pecahkan, kita pecahkan dia punya ni dia punya apa uh, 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 momentum di di H1 tadi di sini uh, tengok di 30 okey 30 tidak begitu uh, ni ya lah. tidak begitu menyebabkan anda rasa nilah okey nah tengok di sini ya di sini dia naik kemudian dia turun kemudian dia naik okey dia turun lagi besar Paling besar. Paling besar. Kemudian dia naik lagi sekali. Tapi yang ini dia naik lagi sekali. Dia buat divergent. Ah, you kata ni dah nak baku lima. Eh, nak baku lima dah ni. Tiga dengan lima lah. Alright. Nah, tengok apa yang berlaku dekat chart. <coughs> Bila kita lihat apa yang berlaku dekat chart, kita akan dapati counting kita salah. Kenapa? Baik, daripada sini kita ada satu lekuk di sini. Lekuk ini dengan lekuk ini mengambil pendekatan convergent. Ha, belum masuk lagi ni. Ini mengambil pendekatan convergent. Bila kita mengambil pendekatan convergent, apa itu convergent? Ini memang tak cukup masa ni bos. Kalau ni satu minggu ni, satu hari pun belum, belum tentu habis. Kita dah belajar soal Uh, divergent Alright, antara 3 dan 5. So sekarang kita akan lihat bagaimana uh, pembentukan convergent juga mengambil pendekatan penting dalam ill wave. EO yang kedua dia, uh, adalah convergent. Apa itu? Ini sini. kita nampak tengok apa ni a uh, divergent kita tengok convergence. Convergence ini kalau kita tengok market dia buat low dia buat high dia buat low. Kita okay, dia buat new. So kita boleh nampak dia punya ni turun. So dia ada turun. Kemudian di sini dia berlaku break up. So di sini dia buat another breakout. So bila berlaku breakout dan breakout itu adalah convergent. Price berlaku breakout, AO juga berlaku breakout, dia mengambil pendekatan convergent. Bila berlaku convergent, dia tunjuk bahawasanya market ini is not yet complete so dia akan ada satu lagi new low bila berlaku convergent ao breakout Price breakout sama-sama breakout masuk kata naik adalah pullback untuk jatuh lebih rendah right so pendekatan ini mengambil tahu memberitahu kita nanti baru akan ada divergen. So, bila berlaku convergent dalam EO, dalam ilove wave, convergent hanya berlaku di antara wave 1 dan 3. Tadi divergen berlaku di antara 3 dan 5. Convergent berlaku di antara 1 dengan 3. 1 dengan 3. Okey. So kalau kita lihat dekat ni Ini adalah convergent Right? Di sini berlaku breakout Breakout eh Di sini juga berlaku breakout So dia berlaku breakout memberitahu kita Dah tentu-tentu satu dan tiga Boleh letak jangan ragu jangan segan Buat leveling tiga dan satu dan tiga. That's it. Satu dan tiga. So, di sini kita letak satu dan tiga. Tapi kita fikir, eh tadi dah dia dah satu. Ini dah dua. Ini satu dan tiga balik. Oh, sebab apa? Ingat balik. Dua ketiga memerlukan lima structure dua ketiga memerlukan lima saja. So kalau oh lama asas yellow wave tak masuk lagi. Uh, okay saya saya, saya skip skip sekali lah ya. Satu lima saja. Dua, tiga saja. Kemudian uh, tiga tiga structure Empat tiga structure Ini secara basic kan. Dia ada lagi yang kompleks dia. Tapi saya tak tahu lagi. Tak apa. Sabar. Sebelah Lima-lima saja. So satu ni lima saksa betul? Satu ni lima saksa Satu, dua, tiga, empat, lima A, B dan C Ini mengambil tiga saksa So daripada dua ke tiga Satu, dua nak pergi ke tiga Ini dua ni Pasal dua, dua, dua hitam dua Inilah. So dua ni nak pergi ke tiga dia kena ada lima structure. Masuk kata bila dia ada tiga ni structure tiga ni dia ada lima structure. Di sini baru satu. Di sini baru dua. Di sini baru tiga. So bila kita dah jumpa satu, tiga kita dah boleh susu ke belakang kita dah boleh susu ke depan. Kita dah boleh susu ke belakang iaitu di sini adalah dua. Dan kita boleh susul ke depan whatever yang turun is a pullback because di sini tak ada CB makanya ini ada lampat. Okay. Dan dia akan buat lima. Satu, tiga, empat. Empat kena duduk bawah kosong. Wajib untuk duduk bawah kosong. Ini adalah empat. Empat nak pergi ke lima, dia ada lima saksa, iaitu dalam bentuk sub-wave. Lima saksa lagi. So, sebab itu, kita boleh nampak di sini berlaku satu kenaikan dan berlaku lagi satu divergence. Seolah-olah dah berlaku triple divergence, orang kata, eh tak boleh pakai lah. Eh oh, divergence bertarung-tarung. Sebenarnya, mereka tidak faham saksa. Mereka tidak faham dalam tabergen ada konsep dengan ilu wave. Dalam ilu wave ada terbentuk tiga dan lima. Mereka tidak faham yang itu. Mereka hanya melihat, oh ada berlaku tabergen, eh berlaku lagi satu tabergen. Sebab tabergen ini berlaku <coughs> memberitahu kita structure satu, dua, tiga, empat dia nak pergi ke lima. Dalam lima ni ada lima structure which is issue that satu, dua, tiga, empat dengan lima. So maksud kata the whole thing yang you nampak di sini ini adalah tiga kecil pula dalam lima. Di sini adalah tiga. Paling besar dalam lima. Kita letaklah warna biru. Jangan tak besar. Kecil saja. Itu tiga kecil. Dah dia paling besar Tiga lah Ini adalah empat Ini adalah lima Tidak berlaku Divergen Di antara wave yang lain Ini adalah lima So bila ini Tiga dengan lima Sudah Sudah tersedia Iaitu Di sini adalah lima Ini adalah tiga Dia membentuk satu, dua, tiga, empat, empat bentuk sideway. Memang ini adalah konsep ataupun PL ataupun behavior ataupun perangai correction. Dia bentuk sideway, dia buat lima. Bila dia buat lima, maka terbentuklah di sini lima saja. Iaitu lima. So yang berlaku di, di dalam sache ini adalah divergen yang memberitahu komplit dalam sub 3 dengan 5 sub. So kita ada kita dah boleh nampak di sini dia punya pattern dia adalah 1 2 3 4 dalam 5 ada 5 satu, dua, tiga, empat, lima. Cukup untuk lima saja. Tetapi ini terdapat dalam the whole package iaitu dari sini sampai sini baru dia sesat. I don't care sebelum pada dia berada di bawah momentum seller, dia masih lagi bayar. Sehingga dia cukup saja masak dan matang dengan lima saja dan dia akan buat empat. So kita ada satu, dua, So, sebab di sini pergi ke sini lima saja cukup tiga cukup satu saja tiga. Dan di sini adalah empat automatic. Wajib berada di bawah kosong. Kenapa dia wajib berada di bawah kosong? Maka di sini masuk bab seterusnya. Iaitu hidden divergence. bagaimana dia membentuk komplit hidden divergent memberitahu kita kalau tadi dia bawah di sini okey kalau tadi dia berlaku breakout berlaku breakout sekarang ini saya ambil di sini Okay. Kemudian TO ni Alright, yang ini Kemudian Yang ini Okey. ini mengambil di sini ya. Uh, okay, tengok betul-betul lah. -betul, ya. Ini poinnya di sinilah. Kemudian ya ini poinnya di sini. Ini poinnya di sini. Ini poinnya di sini. Right. Kalau kita tengok yang ini, dia sudah pun memotong yang ini. Ya. Yeah. Poin atas ni, dia telah potong di sini. Okey, dia break up. Maksudnya kata, oh ini momentum buy ni. Eh, sabar. Kalau dia kata ni momentum buy, kenapa price ni tak boleh potong yang ini? So, ini dinamakan sebagai hidden. So ini adalah hidden. Hidden hanya berlaku di antara dia tak berlaku di antara lain, dia hanya berlaku di antara dua dan empat. So kan kita dah mula mendapat rentak iaitu kita ada satu, kita ada tiga, kita ada lima, kita ada dua, kita ada empat. Eh, seolah-olah dia memberitahu kita ini dah jadi complete structure. Tiga ada, lima ada iaitu divergent. Satu, tiga, convergent. Dua, empat, hidden. Eh, semua ini sudah pun Di sini empat Di sini empat Dan empat di sini Dia Adalah hidden dengan Dua Empat ni Kenapa empat kat sini dah Mana dua Ini dua Tengok di sini Okay nampak eh Dia seolah momentum besar telah pun break di sini tapi di sini tak break pun malah lagi jauh tinggi Tinggi kat sini untuk break di sini right? So di sini telah berlaku empat Nah berlaku saja empat dia beritahu kita Berlaku hidden dah macam Di mana empat ni pula tak boleh masuk kawasan satu Mana satu Ni satu merah Empat merah tak boleh masuk kawasan satu merah Empat right? hitam tak boleh masuk kawasan satu hitam Selepas empat dia pergi lima Lima ni nak kena ada lima satchel pula ah Lima nak kena ada lima satchel Baik Kalau kita kata Eh aku tak boleh baca lah macam ni semua Now Lihat di sini Pecahkan dalam bentuk Smaller time frame Okay Bila kita pecah dalam bentuk Smaller time frame Kita akan dapati Alright Okay di sini ada empat. Mana satu? Mana satu? So kalau tengok di sini, market ni naik. Ni ada. Antara sini dengan sini berlaku. Convergent. Which is issue that ini adalah. Saya baca dekat sini, baru saya tengok di sini. ya. Saya baca dekat AO dulu. Saya tak tengok pun price. Satu. Dalam lima. Tiga. Dalam lima. Sebab apa tiga? Sebab ini membentuk convergent. Press, break up, break up, break up. AO pun break up, break up. Ini mengambil pendekatan convergent. Break up, break up antara satu dengan tiga. Satu dengan tiga. Saya dah boleh susu. Selepas so, tiga, dia pergi empat. Okey. Di sini ada dalam empat. Selepas empat, dia buat lima. Okey, dia buat lima. Selepas lima dia membentuk satu saksa penuh iaitu daripada sini satu, dua, tiga, empat, lima iaitu satu saksa dalam dalam lima. So mana dia tiga, mana dia satu. Contoh tengok di sini. Di sini satu, di sini tiga, di sini satu, di sini tiga, di sini empat, sideway, di sini dalam lima. So ini adalah satu saksa. Kemudian <coughs> Selepas di sini jadi satu dalam lima, kemudian di sini jadi dua, right? Always, always yang paling besar adalah tiga. Don't worry, you tak tahu, you tanda saja. Always, always the bigger one is three. Uh, tiga ni bukan tiga yang ni eh. Ah. Tiga ni tiga yang dah ni ni ni, ni tiga yang dalam sub satu eh. Ah. Ha. Uh. So, lepas tu empat di sini. Kemudian di sini berlaku divergent. Always always divergent berlaku di antara tiga dan lima. always always dia tak berlaku di antara di, sini double top okey lah tu lebih lebih kurang sama lah tu tangent lah tu so ini akan membentuk satu structure penuh lima structure sebab tu dia boleh turun selepas pada cukup pada satu structure yang melip sebenarnya saya tidak melihat di sini saya tak tahu pun di mana 1 2 3 4 5 Mampus kalau kau tengok di sini saya baca di sini saya baca di sini. Saya baca di sini. Bukan saya baca di sini. Saya baca di sini. Mampus aku nak tengok. Eh, satu. Tapi bila kita tengok dia punya puncak-puncak dan kita samakan. Oh, satu, dua, tiga. Oh, patut dah lima saja. Macam di sini. Satu, dua, tiga. Oh. Baru wow, kita nampak. Okay, now. Paket masih dalam situasi sell. Berlaku convergent which is always breakout, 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 momentum breakout, breakout, breakout. So masih dalam situasi sell. Nanti dia akan membuat convergent dan juga divergent dan barulah kita boleh kata 1, 3, 5 dan sebagainya. Ini di 15 minit. Kalau you nak tengok secara uh, apa? Secara lebih nampak? Kita dah beritahu tadi ya. Eh. Zombie eh. ya. Ni nampak zombie. Ni zombie. Okey. Maksud yang di sini ada 1 2 3 4 5. Tengok betul-betul. 1 bull, 2 bear, momentum 3 sideway 4 bull bear balik 5. Okey, nah, Kita tengok dekat katakan di M30. Ah atau M15. Yang mana anda boleh baca lah. Okay, now. <coughs> Saya tak tengok di sini. Oh, susah nak tengok ni. Oi, oh, eh, shadow-shadow. Eh, tak boleh tengok aku. Eh, bawah ni lagi senang tengok. Okay. Satu. Ini satu. Kenapa ini satu? Sebab di sini ada yang paling besar. Adalah tiga. I don't care. Ini tiga. Mampuslah. Ini tiga lah bagi aku. Kemudian di sini dia berlaku konvergen. Right? Maksudnya dia semakin membesar. Dan di sini saya mengharapkan dia berlaku divergen. Kalau dia tak berlaku divergen untuk membentuk empat dengan lima. Right? Bermaksudnya apa? Tiga ni belum selesai. Sampai di sini. Sebab di sini adalah berlaku dalam sub. Okay. Tapi the whole thing is yang paling senang sekali nak detect Selagi mana dia berada di dalam situasi seller, dia masih dalam mood sell, makanya di sini adalah untuk membentuk satu saja dalam dalam uh, elok wave iaitu 1, 2, 3, 4 dan 5. Okay, so kalau kita tengok eh dekat sini jelas kelihatan 1, 2, 3, 4, 5. So selepas berlaku 5 nak ke mana? Selepas berlaku lima nak ke mana? Alright, tarik fibo, Dapatkan bacaan. Dapatkan bacaan dia. Mana dia punya CB? CB dia berada di sekitar sini. Tarik, buat penarik Fibonacci. Daripada sini sampai sini. Sekarang dia berada di zone 423. Alhamdulillah. Di sini ada B zone. B zone. Zombie. Di sini nak buy. Sabar. apa dia? Belum belum sejak. Kemudian di sini kita tengok. Kalau dia nak naik CB1 ready is here. Break sini you buy bosku. Di kawasan B, di kawasan Fibo 423, di kawasan break CB1. Now you go. Pam, buy. Tak ada masalah. Alright, kita ikut syarat dia. Apa syarat dia? Pastikan level Fibro, B point, ada CB, IB, CB1, ini terpenting ada IB ni ada, ada Zombie, dia ada sini ni, Zombie, dia ada sini Fibro, cukup, 423 yang terpenting ada IB, CB break you buy, don't break, don't buy sini sudah terkenal dah sekali, takkan nak terkenal lagi di sini dah terkena dah sekali tak break CB buy juga buat new low di sini nak nak buy lagi tak break CB sabar alright kita dah 12.30. kalau saya cakap memang tak habis bosku memang tak akan habis Okey, saya kalau anda ingin bersama dengan saya secara personal ataupun ingin masuk grup bolehlah lalu pun saya atau PM atau WhatsApp 016-335-2456. Okey. Kalau ingin lah, kalau ingin uh, mendalami lebih lanjut. Sebab subjek dia terlalu luas, dua jam memang tak cukup. Tapi saya bagi sedetail yang mungkin untuk anda boleh dapat manfaat. Okey. 016-335-2456. Alright. Saya serahkan kepada host sebab kita dah terlalu lambat. Ada lelaki kita tangguh. Okey terima kasih. Okey terima kasih cikgu Zul di atas perkongsian AO dan juga Elite Wave dan juga ada sedikit masuk apa nama tadi saya nampak dia ada cikgu masuk sedikit uh, Fibo tadi kat situ. Jadi apa yang disampaikan oleh cikgu Zul sebenarnya amat bermanfaat untuk kita kalau kita benar-benar fahami. Tapi bagi mereka yang saya tahu kita dah Agak kelewatan uh, pada waktu ini, jangan risau kerana kita akan upload video kita pada kali ini di, di channel YouTube uh, Show FX World pada keesokan hari. Jadi pastikan boleh kata kalau anda nak repeat uh, apa yang Cik Guzul sampaikan, uh, boleh tengok video kita di YouTube channel Show FX World. Jadi terima kasih sekali lagi Cik Guzul atas perkongsian yang begitu padat pada malam ini. Jadi tanpa melengahkan masa lagi seperti yang kita janjikan, kita ada lima cabutan bertuah, kita ada bonus 20 US dollar, kita ada bonus 40 US dollar, 60 US dollar, 80 US dollar dan kita up lagi sehingga ke 100 US dollar. Di mana cabutan akan dilakukan oleh pihak Show FX. Jadi tidak mahu melengahkan masa lagi untuk pemenang cabutan bertuah yang pertama yang bernilai bonus 20 US dollar adalah We ask our now We ask now our tech support to the first prize draw, 20 US Dollar. Okay, tahniah kepada muhammad.syakir.ms at gmail.com kerana memenangi cabutan yang pertama yang bernilai 20 US Dollar dan kita ke uh, cabutan yang kedua yang bernilai 40 US Dollar. 40 US Dollar, ShareFX. Please show us, who is the winner? Okey, tanya kepada petrusimon.anakibai.gmail.com kerana memenangi 40 US dollar. Now a 60 US dollar. Chef X, show us who is the winner for 60 US dollar. Tanya kepada kairiel2334.gmail.com kerana menangi hadiah 60 US dollar. Dan seterusnya kita ke 80 US dollar. Faizal2017 gmail.com Tahniah kepada anda Faizal kerana menang 80 USD. Dan yang terakhir. 100 USD. akan menjadi milik anda pada malam ini? Dan tahniah kepada Wahidin Marsidi at gmail.com kerana memenangi hadiah bernilai 100 USD. Tahniah sekali kepada ke semua pemenang dan kita akan hubungi anda melalui email pada esok hari. Dan kita tidak kita tidak mahu melengahkan masa lagi, kita akan ke segmen yang terakhir di mana merupakan satu segmen kemuncak iaitu segmen kuis bersama Insta Forex. Seperti yang dijanjikan, siapa yang dapat jawab soalan kuis pada hari ini dengan jawapan yang betul dan terpantas dengan ejaan yang betul akan membawa pulang bonus 1000 US dollar untuk soalan yang pertama bonus 2000 US untuk soalan yang kedua dan soalan yang terakhir yang merupakan iPhone SE 2020. Jadi sebelum itu pastikan anda setting pada ruangan chat bahawa anda hantar kepada semua jangan hantar kepada panelis only. Siapa orang pertama yang dapat jawab dengan ejaan yang betul dan terpantas tetapi dihantar pada panelis only, kami minta maaf awal-awal jawapan anda kami terpaksa tolak. Okey, kita ke soalan yang pertama dahulu. Okey. Uh, anda nampak eh uh, saya punya screen, saya perkongsian screen saya merupakan kuis webinar. Nampak eh semua eh. Okey, kita ke soalan yang uh, percubaan dulu bagi mereka yang baru bersama dengan kita. Ini merupakan soalan percubaan. Okey, kita akan ada suatu soalan dan juga ada satu gambar di mana gambar ini merupakan hint kepada jawapan kepada soalan kita yang kita berikan. Bagi mereka yang tak tahu apakah jawapan ataupun kita tak pasti apakah jawapannya, mungkin hint yang kita berikan gambar itu merupakan hint kepada anda semua untuk anda meneka jawapan yang paling tepat. Okey, soalan percubaan, okey, bagaimana bagaimana cara dia berfungsi? Pelakon wanita Malaysia ini merupakan dalam 50 orang wanita yang tercantik di dunia. Tiga tahun lalu, dia dicalonkan untuk peranan wanita terbaik oleh Bafta. apakah filem itu dan siapakah pelakon tersebut jadi untuk mereka yang tak tahu kita boleh tengok gambar itu merupakan apa uh, nama dragon dan juga uh, tiger so di mana tiger dan dragon ini membawa apa uh, nama hint kepada filem yang dibintangi oleh aktris Malaysia tersebut siapakah beliau beliau adalah Tang Sri Michelle Yeoh, di mana dia berlaku dalam Croaching Tiger Hidden Dragon Nampak simple sahaja kan, dia punya uh, permainan dia macam mana Bagaimana gambar itu berfungsi untuk memberitahu anda apakah jawapannya Tetapi sebelum kita ke soalan yang pertama Nama-nama saya beritahu dahulu, nama-nama pemenang Uh, yang bertuah pada hari ini, kita akan umumkan di Facebook Show Effects World secara atas talian. Jadi anda boleh semak nama pemenang di Facebook penganjur selepas tamat secara langsung webinar kita dan kita ke soalan yang pertama. Untuk soalan pertama merupakan bonus 1000 US$ akan menjadi milik anda. Soalan yang pertama dalam perdagangan dot, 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 semua orang mahukan seribu peratus dalam seminggu tetapi tidak mampu menangani penurunan dua puluh peratus dalam seminggu itulah permulaan ilmu sihir kita hanya kehilangan satu perkara perkataan dari petikan itu apakah itu yang dot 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 tu satu minit dari sekarang Jadi misal kata kalau anda tak tahu anda boleh tengok siapakah Uh, tokoh yang kita berikan daripada gambar tersebut yang pernah membuat ciapan dalam tweet beliau berkenaan dengan uh, soalan ini. Jadi apakah yang apakah jawapan dok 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 tu? Kalau misalkan telah anda dapat uh, merasakan jawapan yang betul, jangan segan silu tulis sahaja jawapan anda di ruangan chat yang kita sediakan yang disediakan di Zoom. Jadi bagaimana uh, show effect kita sudah ada ke pemenang? Dan saya diberitahu kita sudah pun mempunyai uh, kita sudah pun mempunyai pemenang dan saya dengan ini saya menamatkan Peluang untuk anda menjawab soalan yang, yang pertama uh, ditamatkan pada waktu ini. Jadi kerana Elon Musk pernah bercerita, tentang, uh, pernah buat satu ciapan berkenaan dengan Bitcoin. Dan jawapannya adalah Bitcoin. Jadi tanya kepada pemenang. Sila simak peserta kalau anda jawab Bitcoin. Anda merasakan anda adalah orang yang terawal dan terpantas menjawab Bitcoin. Sila simak nama anda di... Facebook rasmi Show FX Seoul secara atas talian dan kita nak ke soalan yang seterusnya yang bernilai 2000 US dollar. Apakah soalan yang bernilai 2000 US dollar? Soalannya berbunyi untuk pedagang perak dan emas, Insta Forex baru-baru ini ada menambah logam yang ketiga yang menjadi sangat popular di kalangan pelanggan. Walau bagaimanapun kami membuang namanya dengan Photoshop di tangkapan layar sebelah kanan. Apakah nama logam tersebut? Satu minit dari sekarang. Bagi trader-trader yang suka main metal ni, kita ada tambah satu lagi kalau perasan. Apakah nama logam tersebut? So, yang mana tak pasti apakah jawapannya, mungkin kamu tahu di mana Uh, boleh kamu boleh google terus kan address 54000 Jalan Geni 2 Kampung Datuk Keramat 54000 Kuala Lumpur Wilayah Persekutuan kondominium apakah itu sadatullah adalah jawapan untuk soalan yang kedua dan saya nak semak uh, di sebalik tadi apakah kita sudah pun mempunyai pemenang Ya, saya telah pun diberitahu oleh pihak penganjur kita kita telah pun mempunyai pemenang yang dapat menjawab soalan yang kedua yang bernilai 2000 US dollar dengan tepat. Kerana jawapan yang sebenar adalah Palladium. Betul saya sebut kan? Palladium. Jadi Tahniah kepada mereka yang menjawab jawapan Palladium dengan tepat dan terpantas. Untuk tahu boleh semak di Facebook rasmi Show FX World secara atas talan Dan kita nak ke soalan yang seterusnya Kita nak fast sikit sebab waktu pun sudah lewat Dan hadiah utama yang merupakan sebuah iPhone SE 2020 Yang seperti yang kita janjikan di Show FX World secara atas talan Di Facebook mereka Jadi kita lihat apakah soalan untuk hadiah utama kita Soalan adalah Soalan yang ketiga agak tricky Seorang penulis berkata, ia tidak kelihatan seperti pembunuh tanpa belas kasihan. Tetapi ia telah pun membunuh 12 saudaranya pada tahun 1999 dan tujuh yang lain kemudiannya. Apa maksudnya? Satu minit dari sekarang. Saya ulang, seorang penulis berkata ia tidak kelihatan seperti pembunuh tanpa belas kasihan tetapi ia telah pun membunuh 12 saudaranya pada tahun 1999. Jadi hina kat sini adalah 1999 apa yang berlaku dalam ekonomi global pada waktu itu. Jadi misalnya kata, kalau anda tidak pasti apakah jawapannya anda boleh lihat apa nama gambar yang kita sediakan yang merupakan sebuah hint yang mana yang uh, sangat sangat jelas dipenuhi hint dia dekat situ. Kalau kamu nampak salah satu daripada kotak-kotak uh, itu merupakan uh, hint yang kamu rasakan itulah jawapannya anda boleh tulis sahaja jawapannya saya nak semak uh, ke... Okey. saya sedang menunggu di balik tabi adakah kita mempunyai pemenang yang dapat menjawab soalan dengan betul tapi sebelum itu uh, saya ingin beritahu kepada anda semua webinar Uh, quiz webinar kita ini ditaja sepenuhnya oleh InstaForex The Best Broker in Asia 2020. Ya, kelihatan kita sudah pun mempunyai jawapan yang betul. Tapi kita belum pastikan siapakah pemenangnya. Mati. COVID. Good. Dan saya pun telah diberi satu bayangan bahawa kita sudah pun mempunyai peserta yang dapat menjawab soalan dengan betul untuk soalan yang ketiga. Ya. Yep dan tahniah kepada pemenang yang dapat menjawab soalan dengan betul kerana kita sudah pun mempunyai seorang peserta yang pertama sekali menjawab dengan betul yang telah menjawab dengan jawapan euro. Jadi tahniah kepada semua pemenang-pemenang bertuah pada hari ini. Anda tak tahu kan siapa pemenang-pemenang dia? Saya pun tak tahu siapa siapa yang uh, siapa pemenang dia. Untuk mengetahui siapakah pemenang pemenang untuk kuis pada malam ini, anda boleh semak di Facebook rasmi Show FX World secara atas talian dan semua pemenang akan kami hubungi melalui email. Tapi sebelum itu seperti yang dijanjikan saya akan memberitahu cara-cara bagaimana untuk memiliki buku forex lengkap dari Insta Forex. Tapi sebelum itu izinkan saya untuk share sebentar kita punya buku tu macam mana rupa buku tu. Ya terima kasih dan tahniah kepada semua pemenang. Okey ini merupakan buku daripada Insta Forex saya akan pergi uh, uh, dengan cepat untuk kita lihat apa yang ada kandungan di dalamnya ini merupakan buku yang diterbitkan khas daripada Insta Forex kita ada cerita pasal sejarah forex, waktu pasaran, instrumen, kita ada kita ada cerita tentang basic bagaimana untuk tetapan carta. Ini sesuai untuk bagi mereka yang uh, baru bermula ataupun mereka yang sudah lama bermula pun uh, boleh uh, boleh jadikan ini sebagai rujukan asas kepada anda. Dan kita ada konsep asas analisis, analisis teknikal, kita ada jenis trend, kita ada tahap sokongan dan rintangan, prinsip kita ada urutan fibonacci pun kita ada pengenalan kepada analisis grafik kita ada kita ada corak pembalikan trend ada kita ada reversal kita ada cerita tentang uh, corak head and shoulder corak triple top kita ada so benda-benda ni semua anda boleh uh, tahu uh, di dalam buku yang kita uh, mahu berikan kepada anda tetapi bagaimana untuk memilikinya senang saja sebentar eh saya nak bagi tahu cara cara bagaimana untuk kita memilikinya. Okey. Okey, di hadapan saya ini merupakan uh, Facebook a uh, pribadi saya. So anda hanya perlu tulis, anda hanya perlu like dan juga nampak sendiri reviews kat sini akan nampak reviews kat sini dan kemudian uh, klik yes dan juga tulis komen di sini. Jadi uh, untuk 10 penulisan yang terbaik akan menerima sebuah ebook dari InstaForex. Saya ulang sekali lagi like Facebook show FX world secara atas talian dan kemudian tulis ulasan anda berkenaan dengan webinar kita pada hari ini di ruangan review yang disediakan. Anda boleh tulis apa saja di sini berkenaan dengan webinar ini dan misalkan kalau anda mahukan eh uh, penama uh, repetition ataupun ulangan daripada pengajaran disampaikan oleh cikgu Zul anda boleh tulis di ruangan uh, penama review di show FX world. Okey. Dan saya merasakan bahawa dan webinar kita ini telah pun berakhir. Untuk jadual show FX seterusnya anda boleh semak di laman rasmi Facebook organizer kita di Show will uh, secara atas talian kerana kami akan sentiasa mengemas kini jadual terbaru dan terakhir di kesempatan ini saya ingin menyeru kepada anda semua yang beragama Islam agar jadikan Ramadan kita pada kali ini seolah-olah Ramadan yang terakhir bagi kita jadikan ia sebuah sekolah jadikan ia sebuah madrasah untuk kita memperbaiki iman kita untuk memperbaiki amalan kita dan sekaligus Menjadi insan yang lebih baik Saya mewakili pihak organisasi FX World Dan pihak penaja rasmi Instaforex Sekali lagi ingin merakamkan jutaan kemaafan Seandainya ada terkasar bahasa, tersilap bahasa Ataupun ada sedikit kelam kabut di sini Serta ada kata-kata yang mengguris hati mana-mana pihak Secara sengaja maupun tidak sengaja Dan akhir kata Salam hormat dari saya Hafiz Omar Assalamualaikum dan selamat menjalani ibadah di bulan Ramadhan